jam menunjukkan tepat jam 8 pagi untuk itu assalamualaikum salam sejahtera salam Malaysia Madani. Terima kasih kerana bersama kami dalam selamat pagi Malaysia Edisi Selasa pada hari ini, anda bersama dengan saya Irfan Syamina Sudan juga. Mm -hmm. Saya Syuhaida Arifin. kami bersama dengan anda hari ini seperti biasa untuk membawakan kepada anda perkembangan-perkembangan terkini dan juga semasa di seluruh Malaysia. Yeah. Jadi macam biasalah pagi ini Irfan mm -hmm. ya kita nak bawa semua penonton kita untuk ikuti berita-berita yang kita nak uh, bawakan menerusi Instagram Berita, berita RTM. Pada hmm. pagi ini kita mulakan dengan perkongsian pertama. Yeah. Jadi Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim semalam berkenan berangkat merasmikan istiadat pembukaan mesyuarat pertama penggal ketiga Parlimen ke-15 dan telah berangkat ke sana iaitu Raja Pemansuri Agong Raja Zarisa uh, Sofia. Dan keberangkatan tiba Seri Paduka berdua pada pukul 10 pagi di Dataran Parlimen disambut Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan isteri, Datin Seri Dr Wan Azizah Wan Ismail. Jadi Sultan so, Ibrahim dan Raja Zarisa Sofia kemudiannya diiringi ke Pertenerana Diraja dan menerima sembah hormat di Raja oleh pasukan kawalan kehormat utama daripada batalion pertama rejimen Askar Melayu dari Raja-raja Camp Sungai Besi. Dan Sultan Ibrahim turut memeriksa pasukan kawalan kehormat utama dan seterusnya berangkat semula ke Penterana diraja dan menerima sembah hormat diraja buat kali kedua sebelum lagu Negaraku dimainkan sekali lagi dan ini merupakan istiadat pembukaan parlimen pertama oleh Sultan Ibrahim sejak mengangkat sumpah sebagai Yang di-Pertuan Agong ke-17 pada 31 Januari lepas. Ya, ramai yang menantikan uh, kerana ini merupakan titah pertama Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong, Sultan Ibrahim dan antara pengisian yang kami boleh kongsikan daripada titah kebawah dulu yang memulai tuanku adalah berkenaan... ...tidak ada mana-mana pihak yang seharusnya mengganggu gugat... Yeah. ...kestabilan politik yang sedang kita rasai sekarang ini. Uh -huh. uh, dan juga antara perkara lain, uh, tambah baginda juga... Uh, ...di mana perlembagaan yang telah mengiktiraf Islam... ...sebagai agama rasmi Malaysia dan agama lain... ...boleh diamalkan tanpa disebarkan kepada orang Islam. Di mana ini merupakan titah Sultan Ibrahim... Uh -huh. ...yang menasihati rakyat agar tidak memainkan isu sensitif... ...melibatkan raja, kaum dan agama. Selain daripada itu juga... Yeah antara titah lain daripada uh, Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong di mana Malaysia perlu uh, lebih uh, lantang lagi bersuara Baik. dalam isu berkaitan konflik uh, Israel Palestine. Mm -hmm. Jadi ini adalah antara titah-titah yang uh, sempat kita uh, dengarkan semalam, uh, yeah. suatu istiadat pembukaan uh, mesyuarat pertama uh, penggal ketiga Parlimen ke-15 malam ramai tanda nanti bukan saja ahli parlimen, Betul. malah kita sebagai rakyat juga ya Irfan. Yeah. Mm. Dan selain itu uh, sebenarnya show, kita begini juga kegagalan menguasai bahasa kebangsaan dan memahami budaya antara kaum menjadi faktor kepada uh, ketidaksempurnaan hubungan perpaduan dalam kalangan generasi kini. Jadi mm. kita pada masa ini perlu untuk untuk mengambil tenaga bersepadu dan kita perlu kekalkan perpaduan untuk mendapatkan keadaan negara yang lebih harmoni ketika ini. Mm -mm. Okey, perkongsian berita seterusnya yeah. hari ini kita nak berkongsi kepada anda. Uh, ini merupakan antara uh, kenyataan yang dikeluarkan oleh tetamu yang um, seringkali kita mendapatkan pandangan Betul. beliau berkenaan dengan arena politik semasa. Uh, ini adalah kenyataan yang dikeluarkan oleh Prof. Datuk Dr. Siva Muruga Pandian yang berkata, kaedah genjatan politik mm. perlu dilaksanakan agar perbincangan lebih menjurus kepada solusi permasalahan rakyat. Yeah, jadi jenis politik harus dilakukan supaya agenda politik dapat membawa kepada kestabilan agar ekonomi meningkat dan juga soal kesejahteraan rakyat dapat diutamakan. Itu di antara perkongsian kita boleh berikan oleh seorang partner politik yang cukup mahir mm -hmm. dalam melihat arena politik negara kita ketika ini. Jadi kita jangan uh, sewenang-wenangnya untuk cuba menggagugut politik negara kita ini yeah. kerana kita perlu menjaga kestabilan dan juga keharmonian negara. Mm Heem. Okey, um berita terus Baik. hari ini. Okey, kita nak bawa, bawa anda terbang ke Barcelona sekejap. Okay. <laughs> di Barcelona. Kenapa apa? Apa yang yeah. berlaku di Barcelona? Sekarang ini untuk pengaturan anda semua, hmm. uh, sedang berlangsungnya Mobile World Congress Barcelona 2024 ataupun ringkasnya kita panggil uh, MWC 2024 di mana Menteri Komunikasi Mohd. Malaysia hmm. sekarang ini berada di sana. Uh, kata Fahmi Fadil, ini merupakan uh, satu pencapaian penting. Pencapaian apa? Malaysia hmm. berada di tempat pertama dalam skor ketekalan 5G global uh, pada 97.29% tos menurut oklah merupakan uh, satu daripada peneraju dunia dalam pemantauan rangkaian dan cerapan ke saling hubungan. Ya yeah, dan hmm. ini juga merupakan satu pencapaian penting yang mengukuhkan kedudukan Malaysia sebagai satu pemain terkemuka dalam lanskap digital global. Dan uh, Skor ketekalan ialah metodologi khusus Okla untuk mengukur kelajuan di mana ia perlu memenuhi kedua dua kriteria iaitu muat turun dan muat naik masing-masing 25 Mbps dan 3 Mbps. Dan uh, Fahim Razif berkata, demikian dalam ucap pertama ketika merasmikan pavilion Malaysia uh, semalam yang turut dihadiri pengurusi Surajaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia Tan Sri Muhammad Salim Fatih Din. Jadi skor ketekalan merupakan kaedah khusus dalam mengukur kelajuan yang perlu memenuhi kedua-dua kriteria seperti yang kita sebutkan tadi. Ini pencapaian yang penting buat landscape negara Malaysia. Hmm. Okey, lagi satu berita gembira yang kita bawakan kepada anda pada pagi ini, apabila Nurul Izzah tamat kemarau 12 tahun dan berjaya merangkul emas Kirin Wanita DACC India. Jadi pelumba yang berusia baru 20 tahun tu telah berjaya muncul juara Kirin edisi 2004 pada kejohanan berbasikal track Asia di New Delhi India. Jadi ini merupakan kejayaan yang perlu kita banggakan kerana ia merupakan hasil titik peluh atlet-atlet negara kita. Hmm, Alhamdulillah. Jadi uh, sekarang ini kita bukan saja ada wakil daripada kategori lelaki betul. kita juga ada wakil daripada kategori wanita. Kalau sebelum ini apabila kita bercerita berkenaan dengan uh, perlumbaan trap berbasikal hmm. sering kali nama yang disebut adalah Pocket Rocket Man. Ya yeah, betul. Takleh <laughs> tak bukan Datuk Azhasnya awak. Ya, yeah, tapi sekarang kita ada sudah ada wakil wanita. Mereka ada je selama ini semua mungkin kalian tidak berapa berikan perhatian tapi sebab kali kemenangan ini maka uh, nama beliau disebut-sebut. Semoga banyak uh, kejayaan yang akan dicapai selepas ini kita Amin. Amin kita doakan. Jadi show kita ingin berhenti berehat seketika. Hmm. Teruskan bersama kami dalam Selamat Pagi Malaysia. Jangan ke mana-mana. Bicara berhidup makmur. Semua mahu kaya, tapi jangan salah langkahnya. Jika terpedaya, hidup sengsara. Macam-macam sim yang ada, mesti faham mana dilabur. Lesson SC, pastikan ada. Silap labur, duit lebur. Ingin tahu produk sah yang ada. isuru Suruhanjaya security malaysia Hai, kami dapat kumpulan maser miguel robales yara only 34. we love Baik, kembali bersama kami dalam Selamat Pagi Malaysia bersama Irfan dan juga Shu Haida. Kebiasaannya, kita akan terus berikan ruang ini kepada rakan-rakan kita di Konti dan kita akan berikan kepada rakan-rakan kita di Nas on FM bersama dengan DJ yang telah bersedia di sana iaitu Nazri dan juga Lin Zainal. Silakan. Okay, terima kasih. Assalamualaikum. Salam bahagia dan juga selamat pagi. Terima kasih untuk rakan penyampai kita di Selamat Pagi Malaysia, Shu dan Irfan. Yeah. Saya Linzano dan juga Nazif Fahmi bersiaran pagi ini menerusi rancangan seleksi Selamat Pagi Malaysia <tuh> yang boleh anda tonton di TV1. Betul tu. Dan menariknya untuk hari banyak untuk kami kongsikan bersama dengan anda dan seperti biasa anda boleh terus menonton kami di Facebook Live di National FM dan juga di TV1. Selamat Pagi Malaysia. Pagi ini kami nak berkongsi <tuh> berkenaan dengan kejayaan anak, anak Malaysia yang cukup membanggakan ya, betul. yang muncul juara lari 80 meter berpagar di Australia. Oh, wow. tanya kita ucapkan anak muda kita berjaya di pentas antarabangsa di luar negara. Terima kasih tanya mengharukan negara. Siapa nama Delin? Ya, namanya hmm. Nur Elvira Umair. Okay. Yang berjaya mencatat sejarah baru dalam kemenangan gemilangnya okay. untuk acara lari berpagar 80 meter okay. yang telah berlangsung di Perth, Australia. Betul. Dan videonya menjadi tular kerana uh -huh. ramai yang kagum. Uh Pelari ini muda usianya tetapi Baik. berjaya mencipta sejarah yang mengharumkan nama negara. Ya, dan kejayaannya itu juga cukup menarik apabila berjaya meletak masa 13.10 saat pada kejohanan padang dan juga balapan di Perth dan kejayaan itu tidak hanya terletak pada pencapaian masa yang cemerlang tetapi juga dalam keupayaannya untuk berkongsi pingat dengan pelari Australia Zoe Deby Aha. yang hanya dibezakan beberapa saat saja 13.11 saat. Oh itulah ah. dia. Mari Kala gangsa milik Alia Gabin dari okay. Australia. Sementara, sementara itu ya dalam Baik. acara 200 meter lari berpagar pula, uh -huh. Noel -huh. ini telah uh, mencatat kejayaan gemilang uh, dengan meraih pingat perak. Okey, dan katanya beliau juga berjaya dalam acara ini menempatkan kedudukan di uh, yang tinggi dalam sukan larian global dan juga memberikan harapan besarlah untuk negara kita Malaysia dan juga mengharukan nama sukan larian di Malaysia. Ya, mana tidaknya ya kerana ketekunan dan juga semangat juang Mm -hmm. walaupun kecil orangnya kan okay. ha, tetapi lariannya cukup pantas dan membuahkan hasil yang cukup manis uh, mempersembahkan kejayaan yang membanggakannya bukan hanya untuk dirinya sendiri mm -hmm. tetapi juga untuk Malaysia betul tu dan yang paling penting sekali ini adalah anak kelahiran Sabah ya yang mana cukup baik mengharukan nama Sabah dan juga nama Malaysia tahnah kita ucapkan untuk adik kita ni laju macam designe pun dulu pernah juga menjadi acara larian 100 meter di sekolah kan ya, saya wakil sekolah dulu wakil sekolah ha, tapi dan bukan mudah, ya, sebab kita perlu melatih setiap hari. Betul. Dan uh, bakat yang ada pada diri adik ni kan, uh -huh. uh, telah pun dilatih, uh, dicongkir di Sekolah Kebangsaan Pasir Putih Tawau yang melahirkan seorang atlet bertaraf antarabangsa wow. yang dihormati. Ah. Ah. Alhamdulillah. Cukup sangat-sangat. Cukup hebat dan cukup baik untuk adik kita ini. Anda juga boleh menjadi seperti adik kita. Eh, macam Zainal pernah menjadi atlet. Saya sendiri pun juga cukup hebat dalam sukan. Ha -ha. Uh, sukan larian. Oh, Tapi sukan saya larian lebih kepada maraton. Oh, iya ke? Yalah. Tak apalah. Sekurang-kurangnya kita ada bidang hmm. yang kita ceburi. Okey. Dan sebenarnya bersukan ini sangat-sangat bagus. Jadi uh, kami di National FM dan juga di RTM mengucapkan uh, tanialah kepada uh, adik ini yang mengharumkan nama negara. Yeah. Uh, dan diharapkan agar kejayaan hmm. ini akan menjadi pembahagiannya. Semangat kepada ramai lagi atlet muda Terutamanya Betul. Untuk mencipta sejarah Dalam bidang sukan Dan apa saja bidang yang anda ceburi Okey, Lin Terima kasih untuk pengacara kita Untuk hari ini Penebit terlebih dahulu Faiz Bersama dengan Ed Dan juga baik-baik penebit Dan juga pembantu penebit Wawa juga. Dan kita nak kembali semula Bersama dengan penyampai kita ini Ya, DSPN. Irfan Dan juga Syuhaida. Kita Silakan. jumpa lagi Bye, Bye. Baik, terima kasih kepada rakan-rakan kita yang merupakan atlet sebelum ini. ya, eh. Iaitu DJ Nazri dan juga DJ Lin Zainol. Hebat-hebat. Syu dulu pun 100 meter juga kan? Ah uh, tak, saya uh, sukan uh, lain. Sukan lain. 100 sekarang. meter ada tapi uh. lebih minatnya tu tak arah ke bola jaring. Bola jaring. Ifan, <laughs> Ifan if sukan tak? Uh, lebat tinggi. Lebat tinggi, sesuai lah. <laughs> sesuai dengan orangnya. <laughs> Kalau berdiri sebelah saya kat bawah, dia tinggi. Uh, yeah. <laughs> Okey, uh, kita nak tolak sekejap cerita yeah. sukan ni seketika. Uh -huh. Sebab hari ini untuk slot pertama di Sanzat Pagi Mesa, kita nak bercerita berkenaan dengan ekonomi badan. Ini meninggalkan kos sehari hidup Apa yang dilaksanakan oleh Majlis Perbandaran Selayang mm -hmm. Bila kita bercakap dalam skop ekonomi madani ini Jadi kita perkenalkan dua orang tetamu Yang kami bawakan wakil daripada MPS sendiri yeah. Iaitu Cik Adi Faizal Ahmad Tamizi Timbalan Yang di-Pertua Majlis Perbandaran Selayang MPS Dan juga Puan Farah Hidash Sahrum, uh, Koordinator Program Karnival Selayangku Sayang 2024. Baik, Assalamualaikum, selamat pagi semua. Assalamualaikum. Ah, Nampaknya berpakai baju warna grey, sama warnanya. okay. Baik, pada pagi ini kita terus sahaja ingin berkongsi kepada penonton apa di antara fokus utama Malibu Selayang untuk ya menangani kos hidup yang semakin membangkan rakyat ketika ini. Mm -mm. Okay. Terima kasih Ifan, terima kasih Syahdan kerana menjemput kami. Uh, yang pertamanya kita actually ada tiga perkara yang penting lah fokus kepada bagaimana kita menangani masalah sar sar hidup ni. Yang pertama kita mencari dan mendapatkan kolaborasi di antara kerajaan dan juga pihak-pihak swasta hmm. untuk menyediakan satu platform perniagaan kepada penduduk setempat. Hmm. Yang keduanya kita memberi peluang kepada penduduk-penduduk khususnya di daerah Gombak ni membeli barang-barang keperluan asas dan juga keperluan barang sekolah pada harga yang sangat perpatutan hmm. dan yang ketiganya kita cuba untuk menyatukan dan mengadakan satu program-program selain daripada jualan dan juga karnival ini kita ada juga pertandingan-pertandingan dan juga aktiviti-aktiviti yang dilaksanakan bersama penduduk-penduduk sekitar dan juga pegawai-pegawai uh, agensi kerajaan dan swasta. Hmm, Okey, jadi segala inisiatif yang diambil oleh MPS ini di, juga turut diterjemahkan dalam karnival uh, Selayang Ku Sayang 2024. Mm -hmm. Jadi secara ringkas ini, Mukadimah daripada Puan uh, Farah ini kalau boleh kongsikan bersama dengan penonton? Uh, terima kasih. Uh, untuk program, uh, program Sayang Ku Sayang ini, uh, kita akan uh, bermula pada Sabtu dan Ahad ni dua hari bulan tiga dan tiga hari bulan tiga. So bermula daripada hari Sabtu tu kita ada program lah. Kita punya program ni padat. Sabtu dan Ahad ni padat. Hmm. Uh -huh. So kita ada uh, sukan rakyat yang akan melibatkan 300 peserta Uh, penduduk di sekitar kawasan Selayang kita ada aktiviti netball shoot out bersesuaian dengan you yang dia... <laughs> <laughs> uh, boleh datang <laughs> boleh datang itu jemput uh, lepas tu kita ada penalti uh, sharp shooter hmm. kita ada pertandingan damaji hmm. dan untuk kanak-kanak kita sediakan untuk pertandingan bercerita pakaian beragam Uh, semua tu um, kita sediakan, uh, kita buat dua hari, hari Sabtu dan hari Ahad pengisian tu. Dan kita juga ada program pemberian uh, sayur percuma. So pemberian sayur percuma tu akan berlaku pada hari Sabtu. So ada dalam 500 kilo so kita pihak MPS akan berikan percuma lah kepada penduduk di sekitar Selayang. Hmm. So saya mengharapkan uh, kehadiran penduduk Selayang tu dapat datang ramai-ramai di samping ada um, membantulah seperti uh, tuan cakap tadi um, kita ada jualan pakai sebab menjelang uh, buka sekolah kan hmm. tak, tak lama lagi lagi seminggu saja lagi kan so mungkin di sekitar um, platform yang kita boleh uh, membantu uh, apa ni penduduk di sekitar selayang untuk mendapatkan uh, pakaian sekolah untuk anak-anak dengan harga yang sangat berpatutan Berpatut. dan murah dan juga di um, samping itu juga kita perlu nak sambut Ramadan hmm. uh, kita ada jualan uh, PKPS jualan murah so maybe di situ bolehlah untuk uh, dapatkan barang-barang keperluan untuk Raya. sambut Ramadan Baik. Uh. Okay. dan uh, selain daripada pengisian yang telah dikongsikan oleh Puan sendiri. Apa perincian yang diberikan tentang objektif uh, yang akan diadakan ini nanti? Um, objektif itu adalah kita ingin membantu rakyat dari segi untuk mengurangkan bebanan kos sehari hidup. Lah, yeah. kan? Di samping pengisian-pengisian aktiviti yang ada tu untuk meramaikan. Di samping... Um, sebenarnya um, Objektif PKR MPS adalah untuk membantu rakyat untuk mengurangkan kos sara hidup. Lah. Jadi sebab tu kita adakan um, jualan yang jualan murah, kita baju sekolah, PKPS semualah. dan uh, semestinya ibu bapa akan bawa anak-anak jadi kita sediakan platform untuk ada aktiviti sampingan. Hmm. Ah. Ha. Uh, tuan rek boleh kongsikan uh, untuk untuk berikan gambaran kepada penonton uh, tentang kependudukan di Selayang ini. Kalau Selayang ni dia terkenal dengan Batu Caves lah. Kalau tanya saya dan rata-ratanya dengan Batu Caves. Yeah. Jadi secara keseluruhannya bagaimana itu berikan gambaran tentang kependudukan di sekitar Selayang ni apa yang ada sebenarnya? Okey, sebenarnya selayang ni dia banyak tempat-tempat uh, yang menarik hmm. kalau dulu kalau mungkin Ifan dan Syada hmm. pernah dengar Temple Park. Ya, yeah. hmm. ah, Temple Park actually berada di dalam kawasan Selayang. Hmm. Dan kita ada uh, hutan rimba Sungai Kancing, hmm. kita ada Bukit Lagong hmm. dan semua banyak lagi Dan mungkin uh, di sekitar kawasan ini hmm. dia penuh dengan air-air terjun, hmm. kawasan kawasan okay. hijau yang yang boleh dimatilah secara hmm. rekreasi dan juga aktiviti-aktiviti uh, lain. Hmm. Dan uh, mungkin saya nak tambah sikit dari segi objektif tu juga. Hmm. Uh, dalam rancangan Selangor yang pertama kita uh, yang amat berhormat Datuk Menteri Besar telah menyarankan untuk kita menjadikan negeri Selangor ni sebuah negara sebuah negeri yang boleh dihuni dihuni dan juga mendapat keseimbangan dan kesejahteraan ya. daripada peringkat apa pun kan seluruh penduduk khususnya penduduk negeri Selangor. Jadi hasil daripada itulah kita uh, menzahirkannya dengan menjadikan atau mencipta satu karnival uh, jualan murah ya. yang boleh Dinikmati khususnya penduduk-penduduk di kawasan sekitar Selayang dan juga penduduk-penduduk di dalam daerah Gombak. Hmm. Ya, jadi uh, kita bermula pada asalnya karnival ini dia bermula bukanlah sebagai karnival hmm. tetapi lebih pada jualan murah di peringkat uh, Kaki tangan Majlis Pembinaan Selayang. Mm. So kita buat jualan murah, jualan ayam, sayur-sayuran, kan telur dan sebagai bagian lagi aa, keperluan barangan asas. Jadi hasil dari inilah kejayaan yang kita cipta ni kita nampak eh aa, datuk YDP sendiri telah menzahirkan agar eh, kita kena pergi dan terus pergi kepada penduduk sekitar Bening, untuk bersama-sama menikmati barangan asas keperluan dengan harga yang paling murah. Baik, itu di antara evolusi berkaitan dengan Carnival Selayangku Sayang 2004 ini dan kalau boleh tahu perincikan lagi berkaitan dengan ialah dengan peningkatan harga barang ketika ini sangat mendesak kepada kos sara hidup yang semakin meninggi. Jadi, apa di antara perkara yang dilaksanakan untuk mengurangkan perkara ini dan beban kepada rakyat khususnya? Okey, uh, perkara pertama yang kita lakukan ialah kita cuba mencari sumber pengeluar ataupun pembekal uh, barangan keperluan sekolah ini dari kilang. Hmm. Kan, jadi kami percaya apa-apa yang keluarnya datang daripada kilang dan dijual terus kepada penduduk hasilnya adalah harga yang murah. Hmm. So bila harga murah, kita yang menyediakan keperluan-keperluan asas ni especially keperluan-keperluan kepada anak-anak sekolah ni memang memang kita cari yang murahlah hmm. dan paling penting bukan setakat murah dia adalah berkualiti. Jadi kami di MPS dengan Carnival Selayang Ku Sayang kita cuba menyediakan satu platform Ya, untuk menyediakan uh, satu karnival penduduk-penduduk boleh pergi boleh pergi beli barang rumah boleh beli keperluan-keperluan asas lepas tu at the same time boleh menyediakan persiapan-persiapan untuk anak-anak yang bakal uh, menyambut persekolahan di tahun baru ini. Hmm, Okey. Ah uh, Carnivus Layangku Sayang ini, um, kalau kita nak minta Puan Farah untuk kongsikan dengan uh, lebih lanjut setiap susunan flow aktiviti ni hari Sabtu dan Ahad tu kan. Jadi ibu apa di luasan sana boleh merancanglah uh, hmm. slot mana nak datang uh. bawa anak-anak sebab dia seharian padat penuh kan. Macam Syu yang akan pergi bola jaring tu lah. Confirm. Apa nak Puan Farrah boleh kongsikan okay. susat tu aktiviti. Uh, sebelum tu saya nak bagi tahu uh, untuk program uh, Layangku Sayang ni ada penyebatan daripada Uh, MBI mm. Malaysia uh, uh, Menteri Besar Incorporation Selangor and then pelibatan Fama juga okey so daripada hari Sabtu tu um, kita akan ada uh, program perasmian lah daripada kita punya Co, hmm. uh, YB Exco kebajikan wabi uh, and then kita ada pemberian sayur percuma sayur percuma tu uh, we only pada hari Sabtu sahaja. Oh. Okey. Okay. So uh, mungkin boleh Ready lah kan? maklumlah uh, ya. Kita kita jemputlah semua kan first untuk camp, first, first camp, service. First camp, yes, mm. uh, sehingga selesai habis. Mm -hmm. Dan lepas tu kita ada uh, pertandingan netball shoot mm. uh, shoot out and then um penalty. Lepas tu kita ada saringan untuk Raja basket. Kita mm. juga ada Raja basket. kita ada saringan. Lepas tu kita uh, sampai ke petanglah. And then hari Sabtu tu kita ada Um... ee uh, hari Sabtu juga kita ada uh, peni suku rakyat juga. Suka rakyat ni kita melibatkan daripada beberapa mukim di kawasan Selayang. Uh, so kita dah berkolaborasilah dengan um, ketua kampung, penghulu semua untuk untuk join sama-sama. And then hari Ahad kita ada program kanak-kanak, pertandingan bercerita, pertandingan mewarna. Uh, itu pengisiannya lah sehingga petanglah hari Ahad. Uh, so kita saya mengharapkan penglibatan daripada um, penduduk dan uh, di sekitar di di uh, Selayang ataupun di luar Selayang juga boleh uh, datang mm. beramai-ramai pada hari Sabtu dan Ahad. Baik, mm. kalau tadi kita berbicara tentang Selayang kusayang ini mampu untuk mengurangkan kos sara hidup rakyat. Mm. Tapi bagaimana pula program seperti ini mampu untuk meningkatkan dan menjana pendapatan rakyat setempat khususnya? Okey, uh, untuk penduduk setempat memandangkan uh, pada pada masa ini ini adalah merupakan uh, karnival carnival selayang kusayang yang pertama mm. kan jadi kita terus kepada pembekal yang ada yang khususnya kita bersama-sama dengan pihak Menteri Besar Incorporated, pihak Pharma, pihak PKPS dan juga rakan-rakan strategik yang lain serta nak kan untuk menyediakan keperluan-keperluan yang yang saya sebutkan sebentar tadi lah. Tetapi dari segi perancangan masa akan datang ini, hmm. kita mungkin akan jadikan karnival ini mungkin lebih besar lagi dengan menjemput semua rakan-rakan ataupun penjaja-penjaja di sekitar kawasan Selayang. Selayang sendiri untuk sama turut berniaga dan juga menjual produk-produk yang dihasilkan. Lah. Hmm. Kan? Jadi secara tidak langsung, kita akan mencipta satu... Uh, circle of economy yang lebih baik pada masa akan datang. Hmm. Ini boleh jadi satu branding yang baik juga untuk MPS pun betul, PBT perlu lebih dekat uh, bersama dengan rakyat. Jadi hmm. mereka yeah. boleh senang, selesa untuk yeah. menyuarakan apa-apa uh, aduan, kesukaran mereka berada di uh, apa kawasan atau komuniti tersebut. Kan? Okey, um, ringkas daripada Cik Adi, um, uh, uarkan kepada penonton Sahabat Bagi Malaysia untuk sama-sama memeriahkan program Carnival Selayang Kusayang 2024 silakan okay, saya menjemputlah semua penduduk khususnya penduduk di kawasan Selayang dan juga seluruh penduduk di sekitar daerah Gombak untuk sama-sama ke karnival Selayang Kusayang siri yang pertama ini untuk sama-sama kita memeriahkan karnival dan jangan lupa bawa anak-anak bawa keluarga mungkin kita boleh cuba terus baju sekolah hmm. baju per perlalatan peralatan hmm. sekolah kan? dan sampai itu kita menyediakan kelengkapan-kelengkapan yang untuk persediaan Ramadan yang akan tiba tidak lama lagi Tidak lama lagi. Baik, terima kasih diucapkan kepada Tuan Adik Faizal Ahmad Tarmizi, Timbalan Yang Dipertua Majlis Bandaraya Selayang dan juga Puan Farah Hida Sahrom, Koordinator Program Karnival Selayang Kusayang 2024. Jadi, kita ramai-ramai memeriahkan karnival yang akan dilaksanakan nanti uh, pada Sabtu dan Ahad. So, Okey, kita jumpa nanti di sana. Terima kasih lagi sekali kepada tamu kita. Dan seterusnya penonton dan show kita akan mm. terus terbang ke Pulau Pinang yeah. ketika ini untuk kita kongsikan tentang I Feed It Right. Uh, program pengurusan intervensi berat badan bersama rakan pelapor kita Al-Syerafim yang telah pun bersedia di sana silakan Baiklah, terima kasih rakan di studio. Rancak betul aktiviti di belakang ni. Aktiviti ini merupakan inisiatif di bawah Kementerian Kesihatan Malaysia, KKM, di bawah bahagian pendidikan kesihatan untuk melahirkan masyarakat yang sihat. Kini saya berita langsung dari Wellness Hub Seberang Perai Tengah yang bertempat di Klinik Kesihatan Seberang Jaya. Nak tahu lebih lanjut berkaitan program iFita ini, jom kita tanya Puan Haslinda Ismail, jurulatih iFita. Assalamualaikum Puan, apa khabar Puan? Uh, waalaikumsalam, uh, khabar baik. Ya. Okey, baik puan. apa program iFit ini sebenarnya? Boleh puan ceritakan tak? Okey, sebelum saya mengupas tentang program iFit, sebelum tu saya nak menerangkanlah di Pulau Pinang ni kita ada tiga wellness hub iaitu di sini wellness hub Seberang Perai Tengah, yang kedua wellness hub Seberang Perai Utara dan yang ketiga adalah wellness hub Timur Laut. Okey. Okey, seterusnya ramai mungkin di, di luar sana yang tak tahu apa tu iFitter. Maksud iFitter lah maksudnya mungkin ada juga yang tahu. Okey, iFitter tu bermaksud I feed and eat right. Saya bersenam dan mak, uh, makan dengan cara yang betul. Okey. Okey, program ini berlangsung selama 6 bulan. Maksudnya 3 bulan bersama jurulatih, tiga bulan lagi aa, mereka melakukan uh, aktiviti di rumah lah maksudnya Okey, program ini percuma dan barang-barang keperluan seperti aa, dumbbell aa, map dan aa, band kita bekalkan pun secara percuma pinjam selama enam bulan lah aa, itu Okey, uh, baik puan. Itu dari segi apa ca, aa, apa program Alvita ni kan. Aa, bagaimana pula orang ramai untuk sertai program Alvita ni puan? Okey. Untuk uh, orang yang di luar sana yang nak masuk program COVID ni uh, terbuka kepada warga negara Malaysia yang berumur uh, tidak melebihi 45 tahun lah, maksudnya uh, 20 tahun hingga 45 tahun uh, tak ada penyakit kronik seperti jantung uh, kalau uh, ada darah tinggi, kecemasan dan sebagainya kita masih juga lagi terima lah. Uh, yang paling penting adalah BMI 27 ke atas uh, yang pastinya 27 ke atas dan uh, macam mana nak register? Apabila kami keluar iklan, tuan-tuan dan puan-puan boleh uh, register lah, okay, uh, boleh tengok di page kami uh, di Facebook, Wellness Hub Seberang Prai Tengah dan ada juga di, uh, kita juga ada jem, dijemput oleh uh, RTM sendiri uh, untuk uh, sesi uh, radio, kat situ kita wawarkan bila kita akan buka sesi seterusnya, sekarang ni yang ter, sedang berlangsung di belakang kita ni adalah uh, grup iFitter untuk 2024, grup yang pertama lah, ok sebelum tu saya uh, nak bagi tau sedikit. Program uh, I ini ni uh, di bawah uh, bahagian pendidikan kesihatan Kementerian Kesihatan Malaysia. Okey, baik-baik. Ya, itu dari segi cara orang ramai untuk join kan. Aa, apa pula sasaran KKM untuk program Avita ni puan? Okey. Sasaran uh, KKM uh, untuk program Avita ni, okey, dia sepatutnya uh, kami setiap bulan sahab kena melaksanakan empat sesi. Okey, empat sesi setahun. Okey, enam bulan maksudnya dia akan bersilanglah. Okey, uh, empat kali setahun. Uh, sasaran yang utama adalah uh, sekurang-kurangnya 60% peserta kekal hingga ke akhir uh, program 70% peserta kekal ke akhir dan dapat meningkatkan tahap kecergasan 70% lagi peserta berjaya menurunkan berat badan ke akhir sesi seterusnya 20% berjaya menurunkan 10% daripada berat asal peserta kita Okey okay. baik puan terima kasih. Ah baik puan terima kasih atas perkongsian sebentar tadi. Okey saya kira itu sahaja perkongsian yang dapat saya bawakan dari Pulau Pinang kembali semula ke rakan di studio. Terima kasih kepada rakan pelabur kita, Alisya Rahim, untuk perkongsian cerita pagi Pulau Pinang. Dan kalau kita boleh sediakan tadi, berkaitan dengan ya, program untuk kita menurunkan berat badan, hmm. ya, untuk kita lebih kekal sihat dan kita boleh menjalankan kehidupan kita seperti biasa. Ya, betul. Ini satu program yang baik sebenarnya hmm. sebab kita di Malaysia juga mengungguli carta yang tinggi betul. dalam indeks obesiti betul. di Asia Tenggara. Tapi itu bukan perlu kita banggakan sebenarnya. Ya. Kan? Jadi, program-program program program seperti ini akan menjatuhkan skor kita, yeah. which is a good thing. <laughs> Baik jatuhkan skor uh, indeks obesiti di Asia Tenggara yeah. itu. Jadi kalau anda yang sekarang ini sama-sama uh, ada perancangan mm. untuk menguruskan, menguruskan apa, uh, kurangkan berat, berat badan. badan. Ini adalah masih terbaik sebab awal tahun lagi awal kan? Awal tahun lagi. Jadi <laughs> azam kita kena mulakan sekarang. Uh, yeah. ini. Jadi penonton kita akan berhenti berat seketika. Jadi teruskan bersama kami dalam Selamat Pagi Malaysia selepas ini. اللهم انا نجعلك في <applause> نحور اعدائنا ونعوذ بك من شرورهم اللهم بدد شملهم وفرق جمعهم وشتت كلمتهم وزلزل اقدامهم وسلط عليهم كلبا من كلابك يا قهار يا جبار يا منتقيم يا الله اللهم يا منزل الكتاب يا مجري السحاب يا هازم الأحزاب اهزمهم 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 وانصرنا عليهم Ya Allah kami letakkan kamu di batang leher musuh-musuh kami Dan kami berlindung denganmu dari kejahatan mereka Ya Allah hancurkan kumpulan mereka Ya Allah pecahkan pakatan mereka Ya Allah leburkan pendirian mereka Ya Allah musnahkan langkah mereka Cengkamkan anjing-anjingmu kepada mereka Ya Allah yang maha memaksa Ya Allah yang maha perkasa Ya Allah yang turunkan kitab yang gerakkan awan yang tewaskan tentera azab kalahkan mereka kalahkan mereka kalahkan mereka dan kemenangan untuk kami Ini Bob. Bob adalah seorang penyelam marin. Setiap hari, Bob mendapati semakin banyak plastik dianyutkan ke dalam laut. Kesannya boleh mengakibatkan jumlah plastik melebihi daripada hidupan laut menjelang 2050 jika tindakan tidak diambil. Dianggarkan 50% plastik yang dihasilkan adalah plastik sekali guna dan 13 juta tan plastik dihanyutkan ke laut. Kerana sayangkan alam sekitar, Bob mengambil inisiatif membersihkan sisa plastik. Kita semua boleh memainkan peranan dalam menjaga alam sekitar. Hindari plastik sekali guna. Untuk maklumat lanjut, sila layari laman sesawang berikut. Okey baik pertemuan dalam siaran sampai pagi Malaysia, um, kita perlu sentiasa menghargai alam sekitar. Kita jadi Betul. anda boleh larilah masa sepanjang tersebut untuk mendapatkan maklumat lanjut hmm. bagaimana cara untuk kita mengendalikan plastik yeah. kita. Dan uh, selain daripada itu juga ada makluman lain yang kita ingin hmm. ingatkan kepada para penonton Selamat Pagi Malaysia hari ini berkenaan dengan sistem padu. Sistem padu itu hmm. pangkalan data utama padu. Jadi uh, ketika ini kita diseru sebenarnya oleh kerajaan Malaysia Madani untuk terus sahaja uh, melengkapkan segala data yang diperlukan dalam sistem pakar data utama itu supaya inisiatif yang kita perlu diberikan kepada mereka yang perlu mendapatkan bantuan dapat disalurkan dengan baik. Mm -hmm. PADU ini merupakan satu sistem yang dibangunkan oleh kerajaan untuk mengumpul data-data dan juga maklumat seluruh rakyat Malaysia. Uh, pastinya objektif utama adalah untuk memastikan agar pemberian subsidi itu lebih bersasar, mm -hmm. uh, lebih benar-benar uh, dapat disalurkan kepada mereka yeah. yang memerlukan. Sebabnya kalau sebelum ini Uh, sistem ataupun maklumat berkenaan data-data masyarakat Malaysia yang uh, kita ingin salurkan subsidi-nya uh, menggunakan sistem yang berlainan. Betul. Contohnya pusat zakat lain, yeah. uh, jabatan kebajikan masyarakat lain. Jadi uh, ini akan menyukarkan sebenarnya pihak kerajaan mm. untuk memberikan maklumat, untuk mendapatkan maklumat dan juga memberikan subsidi. Jadi bila ada saja sistem padu ini, mm -hmm. semua maklumat itu dikumpulkan di dalam yeah. satu platform. Centralize kan? Ya, yeah, lebih mudah. Jadi uh, mereka yang benar-benar memerlukan akan menerima. Tak adalah selepas ini akan ada kelompongan macam Uh, kita ada ciri-ciri untuk uh, mendapat b subsidi tapi tak b dapat. C -c -c uh, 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 uh. Jadi kita, sebab itulah kita perlu ketika ini uh, terus sahaja memuat naik segala maklumat yang diperlukan oleh hmm. sistem PADU untuk kita mendapatkan bantuan. Jadi itu adalah uh, bantuan pasal kerja yang telah diberikan. Jadi kita berdasarkan di alam sesawang iaitu https https.padu.gov.my uh, hmm, hmm. Okey, anda boleh isinya. Uh, deadline adalah sehingga 31 Mac, Mac ini. Uh, kalau boleh jangan buat uh, di minit-minit terakhir. Hmm. Hmm. Lah ya, sebab uh, memerlukan data-data yang yeah. perlu diisi. Jadi data-data itu -data kadang perlu dapatkan di jabatan-jabatan uh, hmm. lain. Di maklumat pihak -pihak. yang diperlukan itu sangat terperinci. Kan? Hmm. Jadi kita perlu uh, perlukan sedikit masa hmm. untuk kita mendaftar dan melengkapkan borang-borang yang telah ditetapkan dalam sistem padu itu. Hmm. Jadi jangan lupa terus saja mendaftar di padu sebelum tiga plus too yang dikongsikan oleh Syu sementara tadi. Baiklah, penonton. Uh, jadi kita ingin berjadah seketika lagi sekali. Jadi kita terus saja bersama kami dalam selamat Pergi Malaysia. Jangan ke mana-mana. Waktu yang berlari Dira lagi menanti Zaman beralih arah Data kian bercambah Maklumat lebih terperinci Dalam dunia data Pekalan data utama Melangkah maju Informasi bermakna Dan beri cahaya data Sekejutnya Okey, bersua kembali bersama kami dalam Selamat Pagi Malaysia itu kita bawakan kepada anda tentang satu anugerah berkaitan dengan anugerah tokoh bahasa Melayu sektor pendidikan tahun 2004 di mana anugerah ini telah dibuka kepada warga pendidik yang menggunakan kurikulum KPM dan tarikh penghantarannya bermula pada 2 Januari hingga hujung bulan Mac nanti. Hmm. Jadi pada pagi ini kita bersama dengan Puan Serina Salim, Timbalan Pengarah Sektor Bahasa dan Kesejahteraan bahagian pembangunan kurikulum KPM untuk memperincikan lagi tentang anugerah tokoh bahasa Melayu Sektor Pendidikan tahun 2024. Hmm. Jadi sebagai permulaannya, mungkin saya ringkas boleh jelaskan bagaimana anugerah ini dilaksanakan. Okay. Uh, pertama sekali, Assalamualaikum dan terima kasih Irfan dan Syu. Okey, uh, sebenarnya anugerah uh, Tokoh Bahasa Melayu Sektor Pendidikan ini adalah salah satu daripada enam strategi mm. dalam pelaksanaan uh, bahasa kebangsaan ya, di sektor pendidikan. Lah, mm. ya. Jadi uh, kita ada jawatankuasa kecil pelaksanaan bahasa kebangsaan sektor pendidikan uh, dan uh, anugerah tokoh ini merupakan salah satu pengiktirafan. Mm -hmm. Ya, pengiktirafan kepada para pejuang bahasa, hmm. okay. Sebab kita ramai ya hmm. pendidik uh, di Malaysia yang menggunakan bahasa Melayu, okay. Dan mereka uh, mereka ni menulis, ya. Mereka ada karya. Jadi kita nak uh, mempertengahkan lah hmm. uh, kehebatan mereka, ya, dalam kita mematabatkan dan juga mendaulatkan bahasa Melayu, hmm. okay. Jadi uh, sebenarnya anugerah ini kita buka kepada semua warga pendidik ya dan kita memberi peluang kepada mereka tanpa mengira disiplin ilmu. Maknanya mereka bukannya guru bahasa Melayu semata-mata. Mereka boleh menjadi guru matematik ya. ataupun guru bahasa Inggeris, tapi mereka boleh menulis dalam bahasa Melayu dan mereka menggunakan bahasa Melayu untuk berkongsi uh, maklumat dan ilmu right. ya. Jadi kita uh, mempertengahkan mereka lah, ya untuk memberi mereka uh, uh, memberi mereka penganugerahan yeah. uh, dalam menyampaikan sumbangan mereka. Mm. Okey. Mm. Dan uh, kita ada dua kategori. Ya, tokoh ni kita ada anugerah tokoh bahasa Melayu mm. serta pendidikan dan kita juga ada lagi satu khusus untuk teknikal dan vokasional. Mm. Okey. Uh, dan kita telah wujudkan yang pertama itu pada tahun 2020 dan untuk underdenkeno gesnik kita baru wujudkan pada tahun 2022. Hmm, okey kira baru lagilah anugerahnya ya. Yeah, um okey, um banyak sebenarnya inisiatif yang ini dilaksanakan oleh KPM sendiri. Uh, kalau um uh, mungkin puan boleh kongsikan setakat ini berapa ramai yang telah dinobatkan sebagai tokoh uh, bahasa Melayu dalam uh, sektor pendidikan. Okey, uh, kita mula pada tahun 2020. Jadi uh, setakat ini kita baru nobatkan tiga orang. Hmm. Okey. Dua orang di bawah uh, anugerah tokoh bahasa Melayu sendiri dan seorang di bawah tokoh uh, technical dan vocational pada tahun 2023. Hmm. Uh, yang dua orang tu pada tahun 2020 dan 2021. Hmm. Uh, tapi pada tahun 2022 dan 2023 di bawah anugerah tokoh bahasa Melayu hmm. tiada calon. Tiada calon. Hmm. Tiada calon ya. Yeah. Sebab uh, apa kriteria, kriteria kita ketat. Oh, hmm. namanya pun tokoh kan. Ya, betul, hmm. ya, betul. Jadi uh, jadi kita melihat pada kriteria yang agak ketat Mhm. Hmm. Ya. Bagaimana untuk tahun ini? Ada kata dapat calon calonnya atau? Ya, ketika ini bagaimana? Uh, ketika ini uh, masih masuk ya, ya sebab macam tadi Emma kata uh, kita buka daripada 2 Januari hingga 31 Mac. Hmm. Jadi kami harapkanlah ya ramai lagi warga pendidik yang akan uh, mengambil bahagian. Hmm. Uh, sebenarnya um, dia punya saringan tu a selalunya di saringan satu mereka tercicir kerana hmm. dokumentasi hmm. tidak lengkap. Hmm. jadi kami wawalkan supaya bila apa calon-calon kita menghantar Uh, um, dokumen mereka pastikan lengkap. Hmm. Ha. Hmm, faham. Yalah, uh, bukan mudah kan seperti yang Puan kongsikan untuk menjadi seorang tokoh ni maksudnya hmm. individu yang sentiasa dipandang uh, untuk untuk dijadikan contoh lah terutama yeah, dalam, dalam bahasa Melayu kan. Baik. Mm -hmm. Jadi Puan, kalau boleh kongsikan, tadi Puan telah memberikan perincian berkaitan dengan dua kategori yang akan diberikan nanti. Yeah. Tapi kalau kita boleh perincikan lagi sedikit berkaitan dengan anugerah tokoh bahasa Melayu kategori teknikal vocational itu bagaimana uh, pelaksanaan dari diberikan kepada siapa? Okey, jadi yang pertama untuk tokoh bahasa Melayu kita bukakan kepada semua warga pendidik di Kementerian Pendidikan Malaysia dan juga kepada daripada Jepunin dan sekolah swasta pun boleh ambil bahagian dan juga daripada MRSM. Okey, jadi semua warga pendidik daripada kategori-kategori ini boleh ambil bahagian dan penulisan mereka berkaitan dengan bahasa Melayulah. Tetapi yang teknikal vocational kepakarannya dalam bahasa uh, kepakaran masih teknikal, okay. tapi penulisan dalam bahasa Melayu. Oh. Jadi dia menggunakan bahasa Melayu untuk uh, seperti teknikal vocational kebanyakan. Uh, Aa, maklumat di luar sana adalah dalam bahasa Singkisah. Inggeris oh. ya. Yeah. Jadi bila uh, pencara-pencara atau guru-guru kita uh, mengambil bahan-bahan ini dan menterjemahkan kepada bahasa Melayu, ya yeah, di situlah uh, markah mereka meningkat. Mm -hmm. Ya, yeah. sebab bukan senang nak menterjemah mm. ni. Susah betul. Ya. Yeah. Mm -hmm. Jadi di situlah perbezaannya. Calon-calon yang dicalonkan itu mas haruslah mereka yang berada dalam sektor pendidikan atau sesiapa saja yang uh, merupakan pengamal pendidikan juga boleh dicalonkan. Dia warga pendidik bawah Kementerian Pendidikan. Mm. Hmm. tapi sebagaimana yang saya katalah hmm. yang bawa Japinin hmm. uh, dan juga bawa uh, MRSM hmm. uh, dan sekolah swasta hmm. boleh mengambil bahagian sebab mereka hmm. ni adalah ahli dalam jawatan kuasa uh, bahasa uh, bahasa Melayu kita hmm. Baik. jadi syarat-syaratnya tu untuk untuk menghantar sebagai calon itu? asalkan warga pendidik boleh mengambil bahagian yeah. hmm. uh, jadi uh, tapi kita ada kriteria lah ya yeah, yeah. hmm. yeah, kita ada tujuh kriteria mm -hmm. uh, di mana um, Sebagaimana yang saya kata tadi lah dokumen tu kena lengkap. Yang ya? pertama. Ya yang pertama. Mm -hmm. Jadi kriteria pertama ialah kerajaan akademik mereka. Mm. Ya. Uh, jadi uh, kalau uh, tak semestinya lah doktor. Mm. Ya. Tapi kerajaan akademik yang menjurus kepada apa-apa disiplin ilmu pun tidak uh, boleh diterima. Mm -hmm. Mm -hmm. Kemudian jawatan pentadbiran mereka. Mm. Ya. Adakah mereka ni um, apa ketua ketua bidang atau ya? Uh, yang penting adalah penulisan yang diterbitkan, ya itu mereka perlu kongsikan, ya dan juga sumbangan dalam penerbitan, hmm. ya satu menulis satu menerbit, okay. ada yang menulis tapi tak terbit, tak terbit. Hmm. Uh, jadi di situ uh, apa? Uh, kekurangan markah lah ah, ya okay. kita kata okey uh, dan inovasi yang diterbitkan hmm. kita sangat menggalakkan inovasi dalam penulisan hmm. ya yeah? uh, dan sekiranya mereka sendiri telah menerima uh, anugerah dan pengiktirafan sebelum ini mm so mereka perlu uh, tunjukkanlah dalam dokumen dan juga khidmat intisas dan khidmat masyarakat. Uh -huh. Ya. jadi calon-calon kita yang menggunakan kepakaran bahasa Melayu mereka dalam khidmat masyarakat yeah. kita sangat menggalakkan. Baik. Jadi selain daripada itu, bagaimana untuk kita membantu ialah uh, kita punya pengamal-pengamal pendidikan ini khususnya untuk mendaftar untuk menjadi calon calon kepada anugerah ini? Ada tak manual diberikan kepada mereka? Okey. Uh, kita telah memuat naik yeah. okey dalam uh, portal KPM dan juga uh, ada QR code okay. ya. So uh, borang, manual, uh, semuanya boleh ah uh, muat turun hmm. ya. Hmm. Uh, bagaimana nak isi ya, apakah dokumen-dokumen penting, uh, semuanya tertera ya? Jadi kita mohon calon-calon bacalah uh, apa yang telah dinyatakan ya dan uh, lihat juga syarat-syarat yang terperinci. Lah. Mhm. Mm ha, itu itu uh, sangat perlu. Mhm. Mm Apa yang dilaksanakan oleh KPM untuk um, uh, tujuan promosi untuk diwawarkan kepada uh, para pendidik di luar sana ataupun rakan-rakan uh, agensi lain seperti MARA, ah, uh, yeah. Japening uh, dan juga pihak swasta. Okey. Uh, untuk JAPANIN, MARA dan swasta mm -hmm. mereka ada sesawang sendiri. Mm. Ya jadi mereka memwawarkan di sesawang mereka dan portal-portal portal mereka. Uh, di peringkat kita Uh, kita mengadakan jenayah wara mm. ya yeah, uh, kepada semua negeri mm. ya yeah, bulan april ni memang pegawai-pegawai uh, KPM sibuk mm -mm. ya yeah, untuk memuarkan memuark mm -mm. supaya menggalakkan semua warga pendidik mengambil bahagian Okay, mm. itu salah satunya dan juga melalui unit uh, komunikasi korporat kita di KPM juga apa, mewawarkan melalui portal KPM ya, melalui media sosial media masa mm -hmm. jadi memang promosi itu banyak yeah. jadi kita harap lebih ramailah tahun ini InsyaAllah kita doakan yeah. jadi Puan Serena bagaimana dengan saringan yang akan dilaksanakan nanti ialah seperti yang dikatakan tadi syarat-syaratnya agak ketat kan yeah, jadi betul. bagaimana dengan pelaksanaan saringan sebelum mereka didoakan sebagai tokoh okay. tersebut ini? kita ada tiga saringan Saringan, yeah. ya jadi saringan pertama adalah berdasarkan dokumen yang diberikan tak mm. okey jadi sebab itulah saya nyatakan perlu uh, pastikan dokumen itu lengkap okey uh, dan uh, sebenarnya ramai uh, tercicir di saringan pertama yeah oleh kerana dokumen tidak lengkap uh -huh. ya dan kita ada titik ambang ya 72%. Mm. Ah uh. kena lepasi 72% tu baru boleh masuk saringan kedua. Okay. Jadi saringan pertama ni uh, adalah am um, saringan lah, okay. Saringan kedua uh, akan penilaian-penilainya adalah pegawai kanan KPM. Uh -huh. okay, Dan juga uh, pegawai yang berwibawa dalam bahasa Melayulah hmm. seperti dari Dewan Bahasa dan Pustaka hmm. ya. Jadi um, di situ lebih ketatlah ya. Hmm. kita akan lihat dengan lebih terperinci ya. sumbangan-sumbangan uh, yang dinyatakan. Uh, daripada situ baru boleh ke saringan tiga. Saringan tiga adalah uh, penilaiannya adalah pengurusan tertinggi KPM. Hmm. Okay. Uh, jadi uh, selepas saringan ketiga itu barulah kita akan angkat kepada uh, yang berbahagia uh, KSU KPM yeah. untuk di uh, a uh, apa untuk dinobatkan sebagai mm. tokoh bahasa Melayu. Mm -hmm. okay. Apa yang diharapkan oleh pihak KPM uh, daripada tokoh-tokoh yang sudah pun menerima anugerah-anugerah ini sejak daripada tahun 2020 mm -hmm. uh, dalam memartabatkan bahasa Melayu. Okey, kami harap mereka akan, ter akan terus menghasilkan karya penulisan sehingga kepersaian antarabangsa hmm. ya dan juga untuk menggalakkan komuniti ya sekarang kita memang ya sedang lah, ya kita nak mematabatkan lagi bahasa Melayu kita hmm. jadi harapan KPM adalah a tokoh kita ini meneruskan perjuangan tersebut hmm. ya dan menjadikan bahasa Melayu ini dicintai oleh semua hmm. semua rakyat Malaysia hmm. Hmm. ya di peringkat komuniti, peringkat negeri, peringkat kebangsaan ya. dan kalau boleh ya sehingga peringkat antarabangsa. Baik. Lagi sekali kalau boleh puan wawancara kepada penonton yang semangat tengah bergotong kawan sekarang ini untuk dinobatkan sebagai tokoh bahasa Melayu sektor pendidikan tahun 2024. Silakan. Okey. Jadi saya um memanggil lah ya. ya semua warga pendidik untuk uh, menghantar ya menghantar supaya di dicalonkan sebagai tokoh bahasa Melayu Uh, di uh, uh, anugerah tokoh bahasa Melayu sektor pendidikan uh, semua warga pendidik sama ada di uh, sekolah swasta di MRSM ya yeah, di bawah japanese dan terutama sekali di bawah KPM ya yeah. uh, hantarlah borang-borang uh, anda Uh, mana tahu ya kalau kita tak cuba kita tak tahu. Betul. Tapi kalau kita cuba kita ada peluang untuk menjadi tokoh bahasa Melayu. Ya, Okey, ya. terima kasih diucapkan kepada Puan Sarina Salim, Timbalan Pengarah Sektor Bahasa dan Kesusasteraan Bahagian Pembangunan Kurikulum KPM untuk berkongsian pada pagi ini tentang Anugerah Tokoh Bahasa Melayu Sektor Pendidikan Tahun 2024. Ya, semoga anugerah ini boleh menjadi uh, satu semangat untuk hmm. uh, para pendidik kita untuk mengangkat bahasa Melayu. Okey, seterusnya uh, Irfan kita nak bawa penonton kita ke Sumat Malaysia untuk kita tinjau ramalan cuaca tapi sebelum itu kita berehat seketika kembali selepas ini. Lagi dakwaan kononnya sistem pangkalan data utama padu tak selamat. Menerusi hantaran di TikTok, penghantar mendakwa kelemahan sistem boleh menyebabkan akaun bank pengguna digodam. Turut dilampir pada hantaran itu, laporan media menyatakan sistem padu tidak tertakluk kepada Akta Perlindungan Data Pribadi PDPA. Semakan pasukan biar betul mendapati maklumat yang dikongsi tidak berasas. Penghantar dipercayai sengaja memanipulasi tajuk laporan berita bagi menakutkan orang ramai. Hakikatnya butiran ciri keselamatan padu ada diterangkan pada laporan berkenaan. Ini termasuk kawalan keselamatan canggih dengan dikendali pelbagai agensi pakar. Antaranya agensi keselamatan siber negara, cyber security dan jabatan perlindungan data peribadi. PDBA tidak terpakai memandangkan setiap kementerian dan agensi yang memiliki data rakyat sudah tertakluk kepada akta masing-masing daripada perancangan A sampai ke Z selepas dilancarkan daripada pengoperasian kita kena pastikan bahawa segala unsur dan juga um, disiplin untuk kita melindungi sistem itu telah pun dipatuhi Henti sebar maklumat palsu Jangan memanipulasi tajuk berita Membaca Amalan Mulia Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul? Segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Okey, tak pasti jangan kongsi. Tapi benda pasti kena kongsi. Contoh dia macam tilam herba. Jadi kita nak kongsi pada anda bagaimana untuk mendapatkan tidur yang lebih bermakna bersama dengan Herbal Fame. Hari ini kita bersama dengan jurucakap Herbal Fame sendiri iaitu Zaitun Kali. Itu panggil Zai lah ya. Saya pagi. Assalamualaikum. Selamat pagi, Syu. Oh, senyum manis ada apa-apa ke? Aa, <laughs> eh, betul lah. Benda pasti kena kongsi. Aa, jadi kan? benda ni yang pastinya kepada anda semua, kepada penonton Selamat Pagi Malaysia. Terima kasih kepada Syu. Terima kasih kepada anda yang masih lagi setia bersama kami. Aa, jadi saya nak bagi tahu lah sebab hari ini siap-siap nampak saya senyum, nampak saya happy je kan sebab kita nak bagi promosi kepada anda semua. Jadi apa yang anda kena buat adalah ambil nombor telefon kami 019 0194144288 019 mimpi tak berakhir dengan fame Ha, kalau sebelum ni kan kita terjaga-jaga tengah tidur kan rasa tak lena, tidur tak basah, mm. ha, tidur tak basah, tidur tak lena, mandi tak basah mungkin disebabkan tilam anda yang terlalu lama yang anda tak tukar. Jadi hari ini apa yang kami tawarkan adalah ini merupakan tilam herba yang bukan sahaja pertama di Malaysia, malah tilam herba yang pertama juga di dunia. Sangat-sangat istimewa. Kalau kita dengar tilam herba, mm -hmm. apa yang ada dalam fikiran show? Okey kalau dalam fikiran saya ada ni lah ha, semua herba-herba ni lepas tu gata-gata badan tak selesa nak tidur macam mana ni Zai tilam herba ni macam mana semua ni <laughs> okay, tilam herba ni adalah satu inovasi yang kita buatkan untuk anda semua di mana kita letakkan herba-herba di dalam tilam hmm. kalau sebelum ni anda biasa nampak dekat luar dah ada tilam dua layer saya hmm. setuju betul tetapi yang kami berikan kepada anda ni sangat-sangat istimewa kerana apa dua layer layer yang pertama tu kita letakkan herba seperti daun semam kita ada ginseng, raja segala herba dan untuk memastikan tak ada aroma-aroma seperti herba-herba kan. Sebab mungkin orang risau kalau herba-herba ni akan rasa panas dan sebagainya, kita letakkan pula aroma-aroma seperti lavender, jasmin dan juga rose supaya anda mendapatkan keselesaan dan supaya anda tak rasa pun bau-bau herba tu mengganggu tidur anda. Dan yang paling penting sekali, kami letakkan juga okay, ada lada hitam di mana ini berfungsi sebagai antioksida. Okey Syu, mm. Zainah Syu duduk juga okay. dan kita sama-sama duduk sure, supaya Sam. kita dapat rasakan keselesaan. Biar Syu sini ah, merasa. Itu dia. Ah, ah, memang okay. selesa. Confirm selesa, lembut dekat atas ni. Ya yeah, betul. Mungkin ada yang kata, "Ala Zai tu bolehlah dia cakap selesa kan sebab dia yang jual." Eh, tidak. <laughs> Zainah anda semua rasa sendiri sebab apa? Syarikat kami ni dah 28 tahun di pasaran. Kami memang pakar dalam mengeluarkan alat kelengkapan tidur. Apa yang kami tawarkan kepada anda adalah kita buat kajian demi kajian dan kami jumpa ini adalah yang terbaik material seperti daun semampu. Kalau kita jumpa di luar ataupun di luar negara, daun semampu ni memang sangat-sangat popular sangat-sangat famous adalah untuk perubatan. Jadi kita letakkan dalam tilam supaya anda mendapatkan keselesaan dan supaya bila anda bangun pagi tu kat belakang tak rasa macam merengsa, mm. tak rasa macam panasnya, tak rasa macam bahang kadang-kadang mm. kan. Eh kita kat Malaysia ni 365 hari. Zai boleh jamin walaupun musim hujan tetapi akan rasa juga kehangatan-kehangatan tu. Jadi kita berikan kepada anda herba-herba ini seperti daun semambu yang memang kita tanam dekat sekitar kilang untuk kita pilihkan material yang terbaik untuk anda semua. Okey, jadi ini yang kami tawarkan. Nampak tak? Saya suka sebenarnya apa tahu? Kita berikan kepada anda ni tilam separa empuk dan juga separa padat supaya bila anda baring struktur ataupun posisi belakang anda tu okey dalam keadaan yang betul. sebab kita faham. Okey, ramai warga-warga emas, orang yang dah berusia terutamanya orang yang badan comel-comel dah kadang-kadang bila kita salah pilih tilam terlalu empuk sekali pun syu tenggelam badan bangun pagi besok rasa nak marahlah syu ni ah ha, kan jadi yang kita berikan kepada anda ni kenapa namanya separa empuk supaya anda akan mendapatkan keselesaan dan pada masa yang sama anda akan dapat juga posisi badan yang betul. Okey, ini adalah syarikat kami yang kami mengeluarkan tilam yang berkualiti tinggi. Ramai di antara mereka sebenarnya yang dah pernah membeli dengan Herbal Fame. Mm. Setelah 10 tahun datang balik mm. Aa, akan beli dengan Herbal Fame sebab tahu apa yang kita berikan kepada anda hari ini adalah tilam dan kita berikan jaminan 10 tahun. Aa, bayangkan satu hari kita laburkan lebih kurang dalam um, 30 sen 40 sen untuk mendapatkan yang selesa. Kita ni kadang-kadang syu, mm -hmm. kan kalau beli barang-barang perabot rumah tu apa macamata jelah. Harga rm 4000 pun tak apa. Yang penting raya semua orang nampak cantik. Tetapi untuk diri sendiri kita berkira-kira. Kenapa? Ha, sebab tu Zai nak anda semua kita bertindak sekarang sebab apa yang kita berikan ini untuk mereka yang buat tempahan pada hari ini, kita nak berikan harga istimewa. Dan syu, mm hmm. Syulah yang selalu tanya Zai. Zai, apa material dalam ni kan? Sebab ni kalau kita pegang ni, kerasnya. Ya, ini dia sangat-sangat padu. Okey, saya nak tunjukkan kepada anda kita mm -hmm. ada dua jenis tilam. Satu, tilam herba, satu lagi ini dia tilam sabut di mana kalau anda nak tengok dalam dia kan, kita letakkan sabut kelapa yang berkualiti tinggi. Mm -hmm. Zai boleh jamin anda pergi dekat luar, anda takkan jumpa tilam yang seperti ini. Sebab kami buat kajian dan sabut adalah salah satu material yang terbaik mm -hmm. untuk mendapat kan tidur yang berkualiti. Kadang-kadang kita ni tidur 8 jam, kan? Rasa macam 8 jam betul dah ni, mak tidur 8 jam. Tapi kenapa eh bangun pagi rasa sakit je badan ni ha. Rasa sakit badan so tak selesa kan? Rasa macam ya Allah nak marah je semua orang. Ha, mungkin disebabkan tilam anda. Jadi kita berikan okey, sabut ini di mana akan buat dia punya pembuatan mm. dia ni memang harga dia mm. saya boleh bagi tahulah memang sangat-sangat mahal mm. tetapi disebabkan kami ada kilang sendiri mm. kita keluarkan dengan menggunakan mesin yang berteknologi tinggi mm. jadi untuk pengetahuan anda semua untuk penonton setia Selamat Pagi Malaysia hari ini kita berikan dengan harga istimewa apa yang kita tawarkan ada dua jenis tilam mengikut poket anda. Okey, promosi istimewa ni anda ambil dulu gambar, okey ataupun screenshot di screen ataupun kaca TV anda. Ini dia promosi yang kami tawarkan. Okey, ambil gambar, anda boleh miss call kami ataupun WhatsApp apa-apa yang berkenaan dengan tidur ke, tilam ke, katil ke, anda boleh tanya kami. Sebab kami pakar. Kami ada juga pakar-pakar yang akan membantu anda. Hari ini kita ada promosi istimewa Zai tak nak sebut harga di pasaran. Tak nak. Sebab harga pasaran itu kita jual dekat semua orang. Tak sama dengan anda yang menonton hari ini. Kami tawarkan dengan harga direct kilang di mana kalau untuk tilam yang pertama, okay, tilam herba yang pertama ni, kami tawarkan kepada anda serendah RM1,399 apa yang anda akan dapat hari ini beli satu percuma dua ini dia saya tunjukkan dulu antara testimoni-testimoni orang yang pernah membeli dan mereka sangat berpuas hati sebab tilam ni sesuai untuk seisi keluarga okey saya nak tunjukkan kepada anda tilam yang saya pegang yang pertama tadi okey yang ini harganya 1399 okey tilam sabut ni berbeza sedikit sebab material lebih baik ...yang iaitu 1799 ringgit Hmm. apa yang anda akan dapat dengan anda bayar ni beli satu percuma dua kita berikan kepada anda satu tilam bersaiz queen penghantaran percuma ke seluruh semenanjung Malaysia anda akan dapat jaminan 10 tahun dan kita berikan tilam kepada anda berketebalan 8 inci. Zai boleh jamin anda boleh buat perbandingan harga di pasaran, anda mungkin akan dapat dengan harga yang lebih kurang sama tetapi tilam yang biasa. Hmm hmm. Dan hari ini yang paling menarik apa yang beli satu percuma dua tu. Ramai yang meminta kami untuk memberikan hadiah percuma. Kita berikan kepada anda bantal oh, okey yang ini pun oh. sama juga nice. ah bantal herba okey kalau satu, ya? satu set kita berikan dua kepada anda mm, mm, mm. jadi Zainab Shushi merasakan mm. keempukan bantal Ini herbal ni. juga kan eh? ye yeah, ya betul weh sedap ah shu <laughs> jangan okay, jangan betul. lepas ni shu kena kerja lagi <laughs> okey <laughs> okay. boleh rasakan keselesaan sangat-sangat empuk ini yang kita berikan kepada anda yeah bantal kita perlukan bantal yang empuk dan kita letakkan tiga unit herba dalam bantal ni. Jadi bayangkan anda dah dapat satu set lengkap beserta yang ada herba. Tahu tak saya nak bagi tahu ginseng uh. adalah rahsia kepada orang yang dulu-dulu kan uh. kenapa mereka masih lagi kuat sehingga sekarang. Chinese lah uh. selalu pakai kan? Yes. Ini, kan? Awak awak daripada keturunan Chinese kan? Adalah, ya. Keturunan kedua. <laughs> Jadi memang dah tahu kan, memang masyarakat Cina terkenal dengan herba-herba. Yeah. Jadi hari ini kita berikan kepada anda sangat-sangat istimewa. Tak apa, penghantaran biar kami yang tanggung. Inilah herbanya, Zaiz. Ya, inilah Aa, herbanya. Boleh rasa tengok eh. Tengok kamera boleh fokus sikit tak? Kita zoom sikit. Hmm, kalau tidur ni nyenyak ni dengan empuknya dengan herbanya kena ya, sure. tak payah pergi spa dah <laughs> kan. Boleh nak pergi spa kau nak manjakan diri tak ada masalah tapi tilam ni sebab kita guna dalam jangka masa yang lama 10 tahun kan jadi satu hari tu kita laburkan 40 sen okey kepada mereka yang tak nak lepaskan peluang mungkin ada di antara anda yang nak pergi ke unit pameran kami boleh pergi di HQ Kamunting Perak ataupun anda boleh juga pergi okay di Jitra ataupun Alor Setar kedah untuk orang-orang kedah nak pakai mai pun tak apa pergi ke unit pameran kami okey dan anda boleh tengoklah cuma kalau anda pergi unit pameran kami, tak dapatlah harga istimewa. Sebab hmm. yang kita berikan ini khas untuk mereka yang menonton hari ini, tempahan hari ini, bayaran hari ini. Kejap lagi, saya akan tunjukkan kepada anda. Ini dia nombor akaun kami. Boleh ambil gambar ataupun screenshot dulu, okay, supaya anda tak terlepas dengan peluang dan juga promosi yang kami tawarkan kepada anda hari ini. Okay, nombor telefon kami ni miscall. Okay, tak apa saya akan jawablah 0194144. 288 mimpi tak berakhir dengan Fame semestinya kalau anda mahukan tilam yang selesa tilam yang kita berikan kepada anda ni yang terbaik kualitinya carilah kami di Herbal Fame. Hmm okey hubungi talian cetera untuk mendapatkan maklumat lanjut berkaitan dengan Herbal Fame ingat promosinya hanya hari ini sahaja sekiranya anda membuat pembelian dalam talian Betul. dapat biology saya saksikan. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Setakat 9.430 petang semalam, Malaysia telah mengemaskini status cuaca panas terkini iaitu tahap 1 tahap berjaga-jaga. Amaran ini melibatkan negeri Perlis di hampir keseluruhan negeri Kedah, juga melibatkan seberang perai tengah di negeri Pulau Pinang dan juga di daerah Kuala Kangsar di negeri Perak. Namun demikian, terdapat juga satu bahagian di negeri Sabah yang juga telah ditandakan dengan warna kuning iaitu di bahagian Beaufort di negeri Sabah. Uh, suhu maksimum di kawasan bertanda amaran ini adalah di antara 35 sehingga 37 darjah Celsius untuk sekurang-kurangnya 3 hari berturut-turut. Oleh itu, penduduk di kawasan yang bertanda amaran diminta untuk sentiasa berhati-hati, banyakkan minum air, serta dinasihatkan untuk kurangkan aktiviti di luar rumah. Baiklah, kita teruskan dengan tinjauan cuaca semasa. Bagi di Senanjung Malaysia. Pada kita ini, cuaca cerah dilaporkan buat masa ini bagi hampir keseluruhan negeri di Senanjung Malaysia. Namun hujan dilihat kini sedang berlaku di satu dua tempat di kawasan serah pantai di negeri Kelantan serta negeri Terengganu. Namun kita menjangkakan hujan ini akan bergerak ke bahagian pedalaman Kelantan serta Terengganu menjelang ke lewat pagi dan seterusnya akan bergerak ke bahagian pedalaman di negeri Pahang menjelang ke tengah hari nanti manakala bagi Malaysia Timur pula juga tiada hujan dicerap buat masa ini bagi kedua-dua negeri ini di keseluruhan bahagian. Namun demikian, keadaan, hujan, uh, keadaan cuaca cerah ini juga dijangka akan berlarutan sehingga ke tengah hari nanti. Manakala bagi ramalan cuaca petang nanti pula. Di semenanjung Malaysia, hujan darut petir dijangkakan boleh berlaku di beberapa tempat melibatkan bahagian pedalaman di negeri Kelantan, uh, pedalaman negeri Pahang serta di negeri Terengganu. Now, okay. Dan seterusnya, di Malaysia Timur pula, hujan dari UBT dijangkakan lebih tertumpu di bahagian selatan, pedalaman dan utara di negeri Sarawak juga melibatkan bahagian sandakan di negeri Sabah. Baiklah, itu sahaja laporan cuaca untuk pagi ini. Jangan lupa untuk ikuti kami di laman sesawang Facebook, Instagram, X dan YouTube untuk mendapatkan info yang sahih dan terkini daripada kami. Saya Anis Nabila Muhammad. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Thank <laughs> you. Baik, kembali bersama kami dalam Selamat Pagi Malaysia. Tuan-tuan perempuan, penonton semua, Amalan membaca merupakan langkah pertama untuk kita memajukan diri dan ia juga langkah pertama untuk sebarang tamadun yang ada di dunia ini. Dan untuk itu, kita ingin memudayakan masyarakat membaca. Jadi kita bawakan kepada anda tentang satu expo berkaitan dengan expo buku Malaysia 2004 dan pada pagi ini kita bersama dengan dua tetamu yang cukup istimewa di studio. Yang itu kita bersama dengan yang pertama Tuan Haji Muhammad Khairul Ngadiron, Orang Setia Tetap Majlis Puan Kebangsaan Malaysia, Kementerian Pendidikan Malaysia. Assalamualaikum selamat pagi. Assalamualaikum Baik. Dan di sebelahnya kita bersama dengan Datuk Profesor Teknologis Dr. Masila Kamaludin, Naib Chancellor UTM Melaka. Assalamualaikum. Assalamualaikum. selamat pagi. Okey, baik. Um saya rasa eloklah kita berikan pengenalan terlebih dahulu kepada penonton saat pagi Malaysia hmm. berkenaan dengan penganjuran uh, Expo Buku Malaysia. Uh, kita mulakan dengan Tuan Haji Dullas selaku urusetia hmm. untuk okay. berkongsikan maklumat berkenaan Expo ini silakan. Okey, Expo Buku uh, Malaysia 2024 hmm. kita akan hmm. adakan di Melaka. Hmm. Mana lagi? Melaka lah. <laughs> itu, uh, itu trademark ni eh. Tahu ya. Uh, tahun Melaka. Itu, yang, itu, itu, itu yang kita lakukan. Uh -huh. Bermula 28 uh, hari bulan Februari, uh -huh. esok, uh -huh. sehingga 3 bulan Mac. Uh, anjuran bersama Yayasan Buku Negara dan juga Majlis Buku Kebangsaan Malaysia dengan kerjasama Kerajaan Negeri Melaka dan juga UTAM. Mm. Uh, itu yang kita lakukan. Pesta buku yang ke-10 yang kita anjurkan akan ada seramai lebih 200 sereruai mm. yang akan ada di situ. Pelbagai jenis buku, genre, cuti sekolah. Betul. Dan ini waktu untuk kita sebenarnya... Pertama, bila kita sebut soal minat membaca, hmm. yang penting adalah bahan yang nak dibaca, ya, dan di situ kita tawarkan pelbagai genre buku hmm. dari kanak-kanak hingga dewasa hmm. dan juga pengajian tinggi. Baik, hmm. jadi kalau boleh kongsikan lagi Tuan Haji, apa di antara hal atau fokus utama untuk agenda Expo buku Malaysia kali ini? Uh, Expo ini sebenarnya adalah uh, sebagai satu prasarana untuk kita mewujudkan masyarakat membaca. Hmm. Kita, kita faham bahawa untuk membina ketamunan bangsa rakyat perlu membaca yeah. itu perkara yang paling asas dan saya fikir ini perkara yang selalu dibuat di negara-negara maju menggalakkan anak-anak membaca ada, ada ada kempen membaca anak-anak bersama ibu bapa itu malam nak tidur baca buku dan kita merasakan bahawa expo ini akan memberi ruang kepada masyarakat untuk memilih buku-buku yang sesuai untuk mereka mm. sebab itu kita bawakan ke Melaka penerbit-penerbit dari pelbagai genre yang kita ada supaya rakyat kita akan dapat pilihan untuk membaca. Yeah. Itu yang pertama. Yang kedua ialah uh, orang kata beli buku online pun boleh. Mm. Kenapa nak pergi pesta? Mm. Menggalakkan anak-anak membaca, paling penting ialah kita kena ada usaha membawa anak itu ke tempat mana mereka boleh memilih buku. Mm. Yeah, yeah. Dan dengan ...waktu cuti sekolah ini, ibu yeah. apa boleh bawa anak... ...supaya anak terasa ah, dia ada pilihan. Sebab kadang-kadang yeah. kalau kita dalam online... Yeah. ...secara dalam talian ini, tak puas. Mm, tak jelas sangat. Tak saja. jelas. Jadi bila pesta ni dia akan menyebabkan akan ada rasa mm -mm. untuk minat membaca tu lebih mendalam mm -mm. betul. Sebab dia dapat memegang sendiri buku yeah. kan. Dapat melihat <laughs> sendiri warna-warna corak pada buku-buku mm. tu sebabkan menaikkan uh, minat mereka untuk membaca betul. kan. Uh, jadi Datuk boleh kongsikan apa uh, peranan UTM sendiri uh, dalam penganjuran expo ini. Okay. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Pertama sekali nak ucap terima kasih kepada Selamat Pagi Malaysia dan juga Yayasan Pembangunan Buku Negara kerana memberi peluang pada saya hari ini wakil daripada UTEM untuk mempromosikan expo ini sendiri. Uh, sebenarnya bagi pihak UTEM kami menyahut cabaran dan juga apa ni sarana daripada kerajaan untuk memudayakan ilmu itu sendiri dengan membaca. Kita tahu permulaannya daripada ikrak Hmm. Ikrak tu dapat melahirkan masyarakat yang berilmu dan secara tak langsung pesta buku ni uh, memberi satu ruang untuk kita memaparkan dan memperkasakan citra kesejagatan itu sendiri hmm. yang mana seperti kita tahu universiti adalah katalis atau nukleus ilmu yeah. bagi sesuatu negeri atau tempat itu. Hmm. Jadi untuk UTEM saya nak ambil kesempatan juga untuk mempromosikan UTM itu sendiri kalau bagi yang belum kenal UTM UTM yeah. adalah Universiti Teknikal Malaysia Melaka yeah. universiti teknikal pertama di Malaysia yeah. yang sebenarnya universiti awam ya yeah. uh -huh. Kamilah yang memperkasakan mempeloporkan Tvet. Mm. Sekarang kajianan negara yeah. Tvet. Mm -hmm. Tvet aras tinggi ataupun kita coinkan dia sebagai uh, Tvet termaju. Mm -hmm. Jadi saya rasa dengan ada pegang bersama ni secara tak langsung Utem dah positionkan uh, Tvet itu sendiri bersama dengan masyarakat. Sebab kami nak bawa Tvet tu sebagai pilihan pertama kepada masyarakat ibu bapa semua untuk kenal peluang-peluang uh, yang sedia ada, apa dia punya orang ...kata nikmat dan hikmah dia yeah. selepas mempelopori Tibet dan sebagainya. Dan bagi pihak universiti pula kita menyahutlah saranan daripada yang amat berhormat Menteri Pendidikan Tinggi Dato Sri mm -hmm. Diraja Zamri mm -hmm. pada amanat 2024 mm -hmm. untuk apa kita kata membina kemenjadian tradisi keintelektualan mm -hmm. di kalangan universiti itu sendiri melalui penulisan Uh, penjelidan, penjilid, uh, dan juga uh, pada saya penerbitan korpus. Tapi pada saya lah yang paling penting sekarang ialah penulisan buku ilmiah teknikal yang kami dari UTM nak paparkan. Hmm. Hmm. ...itu signifikannya pelibatan UTEM hmm. dalam Expo Buku Malaysia tahun 2004 ini. Yeah, yeah. Dan kalau kita boleh kongsikan, Tuan Haji, sebenarnya Majlis Buku bahasa Malaysia ini... ...telah bergerak sel -sel selama 40 tahun untuk memudayakan masyarakat membaca. Jadi, kalau boleh kongsikan penonton, apa di antara halangan dan cabaran utama... ...untuk kita memudayakan masyarakat membaca ini khususnya? Uh, matlamat utama Majlis Buku Kebangsaan Malaysia ada dua. Hmm. Menggalakkan minat membaca dalam kalangan rakyat Malaysia. Yang kedua adalah... Memperkasakan industri perbukuan. Hmm. Ia saling berkait. Okay. Industri perlu ada uh, uh, sokongan dan uh, dalam masa sama penggalakkan masyarakat membaca. Okay. Halangan atau cabaran yang paling besar yang kita ada sekarang adalah sebenarnya kos. Hmm. Oh. Kalau kita tengok industri perbukuan ni ...dia yeah. bukan kepada kertas, yeah. cetak, urusan mm. semua memang mm. kos dia agak meningkat. Mm. Itu cabaran yang yang, yang mm. paling utama. Yang kedua adalah gadget. Gadget juga boleh menjadikan alat untuk minat membaca hmm. tapi dalam masa sama juga boleh mengurangkan sedikit hmm. uh, minat rakyat untuk membaca. Ini, ini ini antara dua perkara yang pertama sebab itu kita dalam industri perbukuan Majlis Buku sentiasa mengorak langkah untuk memastikan bahawa industri buku ni sentiasa di, diperkasakan. relevan. Yeah, relevan. Hmm. Hmm. Sebab tu kita kata sekarang ni ada orang ramai berkata banyak kedai buku tutup hmm. <laughs> tapi sebab orang beli buku secara dalam talian hmm. tapi kita juga melihat bahawa kedai buku tutup tu adalah aspek yang lain tapi sebenarnya kalau kita lihat pesta buku sekarang ni macam cendawan tumbuh betul hmm. sentiasa ramai hmm. orang hmm. pergi baru-baru uh, baru dua hari lepas hmm. kita ada semalam habis uh, KL Alternative Book Fair hmm. di uh, Central Market hmm. penuh betul. ramai orang nasib muda saya, saya fikir ini ini, ini minat masyarakat nak membaca tu ada mm -hmm. tapi mungkin kekangan daripada bajetnya. Yeah. Jadi yang kita harapkan adalah sokongan berterusan macam sekarang ni kita buat pesta buku di mm. Melaka. UTEM datang bantu kan. Yeah. Kajian Melaka datang mm. bantu. Yeah. Jadi usaha sinergi begini akan memastikan bahawa gerakan ...untuk memastikan rakyat kita membaca akan berterusan. Mm -hmm. Sinergi begini yang patut kita buat. Sebab itu kita rasakan bahawa pesta buku ini perlu mendapat sokongan. Okay. Masyarakat kalau nak supaya kita... ...sebab dia macam ni, Membaca ni sebenarnya ialah kita akan menjadikan negara kita lebih maju. Mana-mana yep. negara maju, aras tandanya adalah rakyat mereka rajin baca. Mm. Jepun, Finland... Yeah. Uh, Negara-negara barat, rakyat dia memang suka membaca dan kita perlu membuat penggalakan ini secara berterusan. Hmm. Saya fikir uh, minat membaca masyarakat ada peningkatan hmm. uh, dan dan ini yang patut kita terus suburkan. Jadi kita mengharapkan dengan ada pesta buku sebegini. ...akan dapat menggalakkan lebih ramai masyarakat membaca. Mm -hmm, yeah. uh, minat membaca itu satu hal. Bahan yang <coughs> dibaca pun mm -hmm. uh, perkara penting. Jadi ekspos-ekspos seperti ini akan mendedahkan masyarakat... ...kepada bahan-bahan bahan, uh, membaca terkini. yang lebih terkini, Betul -betul. Uh, berilmiah... Mm -hmm. uh, ...yang lebih kena dengan trend dan juga situasi semasa. kan. Mm -hmm. Jadi untuk UTEM, bagaimana program pengajaran seperti ini... ...kolaborasi seperti ini boleh juga turut membantu... ...para pelajar daripada UTEM mm -hmm. uh, untuk juga secara langsung... ...meningkatkan minat membaca mereka? Okey, sebenarnya di peringkat UTem hmm. uh, saya rasa bukan saja UTem kebanyakan IPTA Malaysia hmm. IPTS pun telah mengorak langkah ke arah budaya membaca ni hmm. dan uh, sebenarnya di universiti kita dah mengorak langkah budaya menulis di kalangan akademik kita memang uh, wajibkan dan menggalakkan para akademik kita least menulis satu buku hmm. uh, cuma sekarang ni langkah ke arah lebih tinggi kami minta mereka menulis dalam bahasa Melayu hmm. oh, okay. cabaran kami di peringkat universiti teknikal ni actually menulis ilmiah uh, teknikal dalam bahasa Melayu yes. sebab term-term tu banyak dalam English betul betul. betul. Okey. Saya setuju dengan Cik Hai tadi yang mengatakan uh, negara maju tu budaya dia membaca. Saat mm. Kami saya baru sahaja balik daripada trip Jepun dengan TPM dan juga yang Mbrohmad Menteri kan. Um saya pergi ke Shinjuku, Kinokuniya. Mm. Uh, memang daripada 9 slot tu uh, satu slot je bahasa Inggeris yang saya pergilah. Mm. Tapi saya seronok nak beli buku-buku yang ada mm. so that Uh, saya sendiri pun dalam flight saya baca, mm. uh, kita dapat memahami ataupun uh, melihat bagaimana mereka maju dengan pembacaan dan yang banyak pergi kedai buku pada masa itu adalah anak-anak muda. Mm. Jadi ini yang sebenarnya UTAM ambil semangat ini, uh, kita bersama dengan Expo Buku memang satu venture yang baru dan orang kata ber beranilah yeah, yeah, untuk yeah. venture macam Encik mm. Harry kata it's a cost uh -uh. <laughs> tapi kami percaya nama itu ni baik untuk bukan saja uh, pelajar kami, mm. yeah. Uh, pelajar kami tengok serius lah hmm. uh, universiti ke arah membaca ni dan menulis tapi juga untuk masyarakat setempat negeri Melaka dan orang luar juga hmm. dan saya sebenarnya uh, sebagai Vice Chancellor UTEM yang mana juga anak Melaka hmm. saya rasa terpanggil dan responsibel lah untuk menyahut seruan Tahun Melawat Melaka itu hmm. sendiri 2024 untuk membantu state promotekan Hari Tahun Melawat Melaka hmm. mana lagi Melaka, Melaka. <laughs> jadi kita ramai kan dan saya rasa lah program pada Hari Espesta Buku tu bukan je tengok buku kalau kita tengok banyak program-program berlimia yang lain untuk anak-anak muda anak kecil kan, terutamanya dalam mengeksplorasi teknologi-teknologi terkini seperti robotik, hmm. AI dan sebagainya dan sekarang pun kita uh, kena promosikan AI for rakyat hmm. uh, seperti mana yang PMX nak hmm. uh, wawarkan jadi universiti lah tempat yang kena mulakan hmm. jadi kalau kita universiti tak mulakan kat mana lagi yang mereka nak bergantung dari segi ilmu yeah. uh, jadi saya nak menerapkan tanggungjawab itulah mau pada tanggungjawab komuniti uh, dalam universiti term saya senang Merak, uh, rakyat, uh -huh. merakyatkan universiti. Oh. Hmm. Kena tanya sikit, oh. uh datuk juga ada buku dia. Oh datuknya. Oh. Ya akan di oh, pamkan yeah. suatu eksporan Ya, Saya akan. Ah, Okey apa dulu InsyaAllah. <laughs> Insya-Allah insya-Allah saya akan launching buku saya. Okey. Uh, bersama dengan satu lagi author, uh, Pesara muda. Ah uh. uh, ini yang kita nak terapkan Pesara muda kami yang senior berpartner berpart, dengan Pesara hmm. muda. Hmm. Um berkenaan Tibet, hmm. uh, hasil nukilan ni daripada semua uh, saya punya jelajah uh, merentas dunia, hmm. melihat budaya di tempat lain berkaitan dengan Tibet. Hmm. Ah. jadi saya membawa isu uh... TVET termaju mm. saya akan memperkenalkan pasal TVET termaju mm. rentas dunia rentas budaya yeah, yeah. kita nak tahu juga bagaimana negara luar boleh maju dengan dengan yeah. uh, industri TVET yeah. mereka mm. kan. sebab mm. kadang kalau kita lihat di luar memang mm. mereka, mereka ada demand yang sangat tinggi dan ramai semerang so, yang mereka yang bekerja dalam bidang TVET mm. tapi mm. not for us kita bergerak mm. ke arah itulah uh, not insya Allah, kita being, uh, insya Allah mm. dalam uh, uh, trip yang terbaru ni pun saya ada mewawarkan kepada yang Mabuhamad TPM mm. uh, kita Yutam memang kita bawa masa program TVET Place and Trade hmm. Policy kami berat dengan beraninya mem, mem, uh, mencadangkan gaji premium rm hmm. 4000 ringgit. Hmm. Jadi untuk graduan TVET uh, yang advance ni. Hmm. Uh, jadi saya pun ada cakap dengan yang ber Berhormat uh, TPM Menteri kita kata kita kena fight for it. Hmm. Uh, sebab negara lain memang itulah kaedahnya oh, yeah. dan kita kena pastikan graduan graduan TVET kita ni memang ada pekerjaan. Yeah. Uh, jadi insyaAllah dengan buku tu boleh bantulah Sebab sedikit pemahaman Muhammad yeah itu sendiri mm -hmm. bagi kita membetulkan balik perception masyarakat. Yeah. Bahawa TVET ni bukan dia pilihan, pilihan kedua, kedua. dia oh. pilihan pertama. Yeah. Sekarang ni pun saya rasa macam menyesal bila tak sambung. <laughs> kemahiran ni seronok sebenarnya yeah. tahu, dia tidak membosankan. Ya, kan? satu perkara yang kalau kita kerjakan kita semakin Betul. bagus. Kalau ilmu ni perlukan bakatlah sebenarnya dalam STEM ni kadang, kadang tak semua orang boleh capai, yeah. tapi kalau kemahiran ni saya rasa semua semua peringkat boleh. Rasakan oh, oh, ada minat tu kita boleh boleh pergi ke arinyalah. Okey, a uh, kita minta tuan Haji untuk sekali lagi wawarkan secara sharing khas kepada penonton untuk sama-sama meriahkan expo ini nanti di Melaka sila Jangan lupa uh, pada 28, 28. esok okay. sehingga hari Ahad, yeah. kita akan adakan uh, Pesta Expo Buku Malaysia 2024 di Melaka International Trade Center, MITC. Mm -mm. Kita galakkan semua datang 10 pagi, 10 malam. Mm -mm. Kita sama-sama baca buku. Mm. mana? Melaka. Melaka. Lelah. Lelah. Okay, terima kasih Rishi kepada yang berbahagia Tuan Haji Muhammad Khairi bin Andirun, Universiti Tetap Majlis Buku Pasal Malaysia dan juga yang berbahagia Profesor Datuk Teknologis Dr. Masila Binti Kamaludin, hmm. Night Chancellor UTM Melaka. Baiklah, lagi sekali kita nak ke mana lagi? Uh, Melaka. Kita lelah. nak pergi Melaka lagi sekali untuk cerita pagi di sana bersama dengan rakan pelapor kita Nur Amalina tentang pusat pandu lalu kita dah semula. Mana lagi? Melaka. Melaka. Lelah. Lelah. Silakan. Silakan. Baik, terima kasih isu untuk makluman petang ini akan berlangsungnya Majlis Perasmian Pusat Pandu Lalu Kitar semula oleh SW Corp Malaysia yang akan disempurnakan oleh Esko Kanan Negeri Melaka iaitu Datuk Rais Yassin. Dan bagi berkongsi dengan lebih lanjut lagi bersama dengan saya pada pagi ini adalah Ketua Pegawai Eksekutif SW Corp iaitu Datuk Ahmad Husaini Abdul Rahman. Baik Datuk, mungkin boleh kongsikan kepada penonton-penonton Selamat Pagi Malaysia mengenai dengan fungsi Pusat Pandu Kitar semula ini dan berapa banyak agaknya yang telah pun disediakan oleh pihak SW Corp. Uh, fungsi uh, pusat kita semula ini adalah untuk kita memungut hasil uh, uh, barang-barang janaan sisa daripada penduduk tempatan lah untuk kita buat dari segi keadaan pengasingan sisa di punca supaya pihak penduduk dapat uh, mem, uh, apa, menghantar barangan untuk kita semua di pusat DTRC ini. Lah. So dari segi <coughs> ini adalah kemudahan yang kita sediakan bersama dengan pihak Arus V Green Tech untuk penduduk tempatan dan industri tempatan untuk melaksanakan program kita semula. So dari segi bilangan pusat kita semula di seluruh negara sebanyak 104 pada ketika ini dan untuk yang kali ini kita ada tambah satu jadi 105 pusat di TRC dan di Melaka ada 5 pada ketika ini termasuk yang ini dan kita akan tambah lagi 4 lah di TRC. So ini adalah satu inisiatif kerajaan ke arah sekular ekonomi untuk meningkatkan pendapatan penduduk uh, uh, rakyat Malaysia. Baik Dato'. kalau kita sedia maklum, pusat uh, selalunya pusat pandu kita semula ini orang kata terarah kepada barangan seperti plastik, kertas dan sebagainya. Saya difahamkan ada kelainannya di Melaka ini, mungkin boleh kongsi. Uh, pusat di TRC ini berbeza dengan mana-mana pusat di TRC yang lain di seluruh negara. Di mana pusat, pusat di TRC ini menerima sisa makanan So untuk maklumat semua dari, dari segi komposisi sisa, uh, sebanyak 23% sisa makanan uh, kita uh, dilupuskan di tapak pelupusan. Oleh itu DTRC ini uh, adalah satu inisiatif untuk mengurangkan sisa makanan dilupuskan di tapak pelupusan. So di pusat DTRC ini kita menggunakan kaedah black soldier flies di mana akan digunakan hasil end product untuk uh, DTRC ini adalah baja kompos. So ini adalah satu satu elemen daripada circular uh, economy. So inilah satu salah satu uh, DTRC yang berbeza dengan yang lain dan menyahut seruan kerajaan ke arah circular economy dengan menghasilkan baja kompos dan juga biodiesel. Baik Dato, sebelum kita berakhir mungkin harapan Datuk sendirilah uh, kepada seluruh rakyat uh, orang kata uh, apa penduduk di negara ini terutamanya juga di Melaka untuk sentiasa mengamalkan uh, kitar semula. Okey, yang paling penting harapan saya adalah seluruh uh, penduduk Malaysia mengamalkan pengasingan sisa di punca. Ini bagi kita mengurangkan uh, sisa dilupuskan di tapak pelupusan dan juga menggalakkan uh, kita semula. Itu kita nak mencapai kadar kita semula kemasan sebanyak 40%. So harapan dari segi uh, whole nation approach, semua penduduk dan segala industri bekerjasama untuk meningkatkan kadar kita semula dan juga untuk menyahut seruan kerajaan ke arah mengamalkan ekonomi kitaran. Okay. Baik, terima kasih Datuk atas perkongsian itu. Baik, saya kira sampai di sini dahulu. Cerita Pagi dari Melaka bersama saya, Nor Amalina Abdul Halim serta kru penerbitan kembali semula bersama rakan setugas di Kota Media Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih dengan pelaporan aman untuk perkongsian cerita pagi Melaka. Seterusnya ini berita baik buat golongan OKU dan juga lepasan TVET khususnya berkaitan dengan karnival kerja yang akan dikenakan nanti. Jadi kita pada pagi ini bersama dengan Duta Mucuk Ismail di studio. Kita bersama dengan Tuan Azirwan Arifin, Ketua Pejabat Sistem Insurans Pekerjaan Perkeso. Dan kita juga bersama dengan Datuk Azlana Profesor Datuk Sri Dr. Hassan, Ketua Pekerjaan Eksekutif Usanita Sendian Assalamualaikum, selamat pagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ya, baik, pada pagi ini kita terus memberikan perincian kepada penonton berkaitan dengan Karnival Kejayaan My Future Jobs OKU dan TVET hmm. dengan perkataan OKU dan juga perkataan TVET di situ. Jadi, kalau boleh kita kongsikan. Pada 2 Mac nanti, ada satu program yang akan dilancarkan oleh Puan Menteri uh, oleh uh, anjuran perkesus sendiri. Jadi, apakah program itu dan apa yang akan diadakan nanti? Baik, uh, Irfan. Terima kasih, Irfan atas jemputan. Jadi, Karnival uh, uh, My Future Jobs hmm. uh, OKU dan TVET ya, pekesu 2024 tiada yang terpinggir. Hmm program ini akan dijalankan daripada 1 hingga 3 Mac 2024 dari jam 9 hingga 5 petang right. bertempat di IDCC Shah Alam mm -hmm. dan antaranya pada program tersebut kita bawakan 20 20 daripada 200 majikan dan Uh, ini akan menawarkan lebih kurang 100 ribu hmm. uh, pekerjaan kosong yang ini khas untuk golongan-golongan OKU dan juga TVET. Hmm. Dalam masa yang sama, yang amat berhormat Perdana Menteri juga akan melancarkan skim sokongan pekerjaan hmm. yang mana yang telah diumumkan dalam Belanjawan 2024 yang mana bajet itu 30 juta yang akan diberikan kepada majikan untuk pendapatan OKU 1,500 sebulan selama 6 bulan. Itu dia. Jadi kalau nak tahu perinciannya jangan lupa untuk menghadikan diri pada Domat Santai ya. Yang akan dilancarkan oleh Perdana Menteri nanti. Baik. Dan kalau kita boleh tanya kepada Datuk sendiri. Okay. Uh, tak kenal maka tak cinta kan. Okay. Jadi kita nak mengenali Usahani Usahani Berhad dan juga bagaimana ia mula birokrasi bersama dengan Perkeso sendiri. Okey, Nita ni daripada awal penubuhan eh. Kalau kita lihat kita dah banyak orang kata uh, uh, melahirkan program-program program-program uh, yang begitu Sasi, especially uh, fokus utama kita adalah sebenarnya IKS mm -hmm. B40 dan M40 dan golongan wanita yeah. tapi bila uh, uh, orang kata uh, sambutan yang sangat baik dalam program program yang kita lakukan mm -hmm. uh, kita uh, penjenamaan kita dah makin membesar jadi kita tak boleh kata nak uh, untuk ada wanita saja mm -hmm. jadi kita accept golongan lelaki OKU juga kita kita uh, ada dalam platform yeah. dan komuniti yang Berat jadi dengan gabungan ataupun uh, orang kata komuniti yang dah hampir 3000 mm -hmm. di bawah uh, usani saya rasa uh, usaha sama dan kolaborasi bersama Perkeso ini satu yang sangat baik dan luar biasa yang kita terima. Saya rasa itu adalah pencapaian terbaik Usanita yeah. kerana Usanita dapat berkolaborasi dalam uh, golongan yang ada banyak lapisan masyarakat mm -hmm. di bawah Perkeso. Kalau kita lihat Perkeso ini adalah satu skim perlindungan yang diberikan untuk rakyat Malaysia kat luar sana. Jadi saya rasa uh, kolaborasi ini dapat menambah baik yeah. uh, orang kata penjenamaan bukan sahaja Usanita Semeran mm -hmm. tetapi juga uh, dengan Perkeso. Oh. Okey jelas mm -hmm. di sini sebenarnya Ustaz Nita telah berkongsi dengan Perkeso ini bukan kali pertama kan yeah. uh, Jadi ia merupakan satu usaha untuk kita meraihkan kepelbagaian yeah. Dan di Perkeso sendiri Dengan tema hmm. yang diangkat pada kali ini itu Tiada yang terpinggir Apa yeah. maksudnya tuan? Baik uh, Irfan frasa tiada yang terpinggir ini uh, ini memberi maksud kepada kesamarapetaan yeah. yang dibawakan oleh perkeso yang mana ia mementingkan daripada segi uh, jaringan keselamatan sosial penduduk-penduduk uh -huh. uh, dan rakyat Malaysia khasnya jadi ini uh, menunjukkan bahawa tiada siapa yang pun yang tertinggal kesemua lapisan masyarakat akan mendapat peluang uh -huh. untuk memastikan mereka mendapat perlindungan yang sewajarnya. Uh -huh. um, dalam dalam masa yang sama, antara lain, malah kita bawa juga golongan-golongan uh, suri rumah uh -huh. yang mana kita pastikan bahawa mereka juga dilindungi, uh -huh. dilindungi kerana jelas dalam ke ekonomi yang ada sekarang ini, kepentingan peranan mereka harus diangkat kepada satu tahap yang lebih tinggi. Uh -huh. Dalam masa yang sama, diberi perlindungan sewajarnya uh -huh. agar mereka tidak jatuh ke uh, tahap bilu dan poverty. Mm -hmm. Tapi kalau boleh perincikan lagi bagaimana kita melihat tentang kebajikan warga OKU dan juga TV ini untuk kita bawakan mereka ke tahap yang lebih baik tuan. Baik, ini antara kepentingannya untuk memastikan bahawa platform ataupun transisi mm -hmm bagi golongan-golongan OKU okay ni untuk mendapatkan pekerjaan. Ya. Mereka tidak harus ditinggalkan ke belakang. Entah. Jadi peluang kesamarataan tu akan ada, uh -huh. jadi mereka juga akan turut serta. Jadi untuk golongan TVET ini untuk memastikan bahawa mereka juga mendapat peluang untuk mendapat kesamarataan daripada segi gaji dan segi upah supaya mereka tidak ketinggalan dan role ataupun peranan TVET harus diangkat kepada lebih tinggi untuk memastikan pihak-pihak publik ataupun masyarakat lebih mengiktiraf dan mengangkat mereka ke satu tahap yang yang sewajarnya yeah. dan seterusnya dapat memberi uh, uh, contribution kepada uh, mm -hmm. pendapatan dan juga kemajuan negara baik jadi jelas di sini bahawasanya tiada yang terpinggir bermaksud tiada siapa yang patut kita ketepikan mm. kita perlu meraihkan perayaan walaupun mereka mempunyai kesukaran tetapi kita perlu memberikan peluang yang sama rata kepada yeah. mereka semua Betul. jadi datuk mm. sendiri bagaimana dengan peranan Usanita dalam menjadikan carnival yang akan diadakan nanti Okey, uh, peranan Usanita ni kalau kita nak lihat bukan saja dalam nak membina begini keusahawanan tetapi bila kita tengok tadi macam uh, Cik, uh, tuan Azirwan bagi tahu uh, semua lapisan dan golongan eh especially TVET dan OKU jadi saya saya rasa golongan yang perlu diberi uh, pendedahan ataupun uh, keutamaan eh 360 darjah ni golongan OKU mm -hmm. yang mereka rasa terpinggir yang mereka rasa mereka ni di belakang mereka rasa mereka kurang uh, keupayaan mereka tak seperti kita yang normal ni saya rasa mereka perlu diketengahkan dan diberi peluang jadi usaha sama dengan perkisut ini ada lebih nak mengenengahkan golongan OKU ini dalam bidang keusahawanan mm -hmm. dalam bidang yang mereka perlukan bimbingan mereka perlukan motivasi mereka perlukan juga orang kata uh, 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 golongan uh, uh, positif untuk yeah. mereka ni mara ke depan untuk mereka maju jaya untuk mereka juga ada bakat-bakat ataupun skill mereka dalam mereka nak uh, melakukan perniagaan jadi uh, peluang yang kita ambil dalam karnival ni kita mengenengahkan mereka kita ada dalam around 200 majikan yang Betul. akan memberi peluang perkenalkan mm. Jadi ini juga satu uh, inisiatif yang diberikan oleh pihak Perkeso kepada seluruh rakyat Malaysia. Jadi saya rasa kita semua kena cakna. Ramai saya rasa hmm. tuan ah hmm. yang mereka ni tak cakna tentang apa yang diberikan oleh Perkeso. Hmm. Sebab uh, sebagai kita di usaha ni tani kita adalah pemuda cara. Hmm. Kita nak memberi ini, uh, memberitahu inisiatif uh, uh, apa sahaja kebaikan ataupun aspirasi daripada pihak kementerian, agensi dan badan-badan korporat ni direct kepada rakyat kat luar sana mm -hmm. melalui platform Usanita melalui komuniti kita dan kolaborasi antara Usanita dan berkisun ni dapat orang kata menyampaikan uh, orang kata Malaysia Madani punya uh, aspirasi Ber yang dibawakan oleh Yang Yameruhmat Perdana Menteri kita. Baik. Mm -hmm. Jadi seperti yang diungkapkan oleh Datuk tadi, uh, lebih kurang 200 ya majikan yeah. yang akan ada di sana mm -hmm. nanti untuk carnival My Future Jobs. Kalau boleh kongsikan tuan, apa istimewanya carnival kali ni berbanding dengan carnival yang lain? Baik. Uh, karnival kali ini artis sekali lagi I uh, kita akan bawakan uh, 100 majikan mm -hmm. 20,000 pekerjaan. Oh, 20,000 pekerjaan, pekerjaan ya. yang istimewanya kali ini uh, antara pekerjaan pekerjaan kosong atau jawatan kosong hmm. yang kita bawa jawatan kosong yang khas untuk golongan-golongan orang kelainan upaya. Hmm. Dan juga TVN baik so deni a uh, dijalankan khas untuk dua golongan ni jadi kebanyakan daripada jawatan kosong ni adalah untuk golongan-golongan ini dalam masa yang sama juga kita bawakan juga sesi-sesi uh, uh, forum yang mana membincangkan apakah isu-isu yang ada sekarang ini bagi penempatan-penempatan khasnya untuk OKU dan TIVET. Dan juga dalam masa yang sama kita ada podcast uh, Datuk Azliana sendiri bersama dengan Datuk Sri Dr. Azman untuk membincangkan apakah peranan seterusnya apakah perkembangan yang ada di di Perkeso untuk kesempatan jaringan sosial. kesempatan sosial. Dan antara lain kita bawakan juga Jualan Rahmah. ya Irfan uh -huh. ada Jualan Rahmah. Kita bawakan juga uh, Uh, health screening uh, yeah. saringan oh. kesihatan kesihatan dan juga kita bawa PDRM yeah. untuk eh uh, diskaun bagi bayaran sama. Bayaran sama. Hmm, sama. Jadi meriahlah ya pada kali itu nanti pelbagai perkosid yeah. yang akan diberikan kepada tamu yang hadir uh, untuk mendapatkan dan pada masa yang sama kita boleh melakukan aktiviti yang diadakan nanti yeah. dan kalau boleh Datuk kongsikan mm -hmm. ini bukan merupakan kerjasama pertama dengan perkeso kan yeah. jadi apa di antara pengalaman menarik yang boleh dikongsikan setakat ini bersama dengan perkeso. Okey uh, pengalaman saya rasa yeah. saya juga kadang-kadang tak mengetahui secara keseluruhan ataupun mendalamnya mm -hmm. eh, tentang perkeso ni tapi bila kita bekerjasama benar banyak benda-benda yang saya rasa... wah ...ini satu yang uh, perlu uh, hmm. orang kata rakyat Malaysia tahu. Hmm. especially golongan-golongan yang macam tadi... ...kita kata tadi tiada yang terpinggir. Yeah. Kan, tuan? Yeah. Tapi sebenarnya kita ada golongan wanita banduan... Hmm. ...kita ada golongan mereka yang terkesan dengan HIV... ...kita ada golongan suri rumah. Yang kita rasa golongan-golongan ini perlu diberi keutamaan juga... ...dan tidak perlu dipinggir. Jadi hmm. that's why kita gunakan kali ini hashtag tiada yang terpinggir... Hmm. ...kerana kita nak tengok dari semua lapisan uh, 360 darjah... Ini, ini untuk keseluruhannya dan kita rasa usaha Perkeso ini dalam nak mengenengahkan inisiatif mereka untuk sampai kepada rakyat ini sesuatu yang perlu didukung dan okay. perlu diberi kerjasama oleh pihak Usanita kerana ianya sangat baik dan ianya uh, uh, perlu kolaborasi. Jadi yeah. pasukan uh, dan urus urusetia Pekesu menjalankan kerjasama itu juga pengalaman yang baik di mana kita mengadakan karnival ini untuk kali yang pertama right. pada tahun 2024 ni dan karnival ni saya rasa uh, antara karnival mega yeah. yang uh, dijalankan oleh pihak Perkeso dan uh, dalam pada nak beri peluang pekerjaan kepada mereka golongan TVET mm. di luar sana dan juga OKU tetapi juga kepada seluruh rakyat Malaysia. Yeah. Uh, nak orang kata tadi aktiviti-aktiviti mm. yang ada dalam uh, sepanjang tiga hari yeah pada 1 hingga 3, 3 Mac, Mac di IDCC Shah Alam. Mhm. Mm Insya-Allah mm -hmm. kita akan meriahkan uh, suasana di sana nanti dan kepada tuan sendiri boleh kongsikan harapan agar uh, pengongsian pada hari ini dapat memenuhi objektif uh, karnival yang baik. Ada. Jadi besarlah harapan yeah. kami Perkeso dan juga Dato Aziana mm -hmm. uh, daripada Sanita menyeru agar semua golongan masyarakat rakyat Malaysia, anak-anak muda, adik-adik, abang-abang semua sekali untuk datang hadir beramai-ramai di IDCC Shah Alam pada 1 hingga 3 Mac 2024 uh -huh. daripada pukul 9 hingga 5 petang. Baik. Right. Jadi kita bawakan 100 majikan dengan 20,000 jawatan kekosongan. Jadi untuk berdaftar, untuk mendaftar sila layari www.myfuturejobs.gov.my/careerfest sekarang. Insya. Jadi hadirlah ramai-ramai. Baik, kita jumpa sana. Jumpa di sana. Okay, okay. okay. Datuk kongsikan kepada penonton untuk menghadirkan diri di My Future Jobs OKU dan TVET pada 1 hingga 3 Mac nanti. Ah, uh, jom ramai-ramai kita support orang kata carnival My Future Job especially untuk golongan OKU dan TVET yang akan dilangsungkan pada 1 hingga 3 Mac ni uh, dengan ada peluang pekerjaan sebanyak 20,000 peluang uh -huh. pekerjaan dan juga 100 majikan. Juga kita ada perintis-perintis Usanita yang akan melakukan jualan, jualan ramah ya, di di karnival tiga hari itu. Kita ada pelbagai segmen yang menarik. Kita ada rakan-rakan strategik Usanita seperti Awal Ashari, Zoe Rahman dan ramai lagi yang akan terlibat dalam karnival itu. So, jom ramai-ramai kita meriahkan karnival Okey, Dengan hashtag tiada, tiada yang, yang terpinggir. Jadi, kita sama-sama hadirkan diri di IDCC Shah Alam bermula 1 hingga 3 Mac nanti untuk karnival kejayaan My Future Jobs OKU dan TV. Terima kasih diucapkan kepada Tuan Azirwan Arifin, Sama -sama. Ketua Pejabat Sistem Insurans Pekerjaan Perkeso dan Datuk Azlianah Profesor Datuk Sri Dr. Hasan, Ketua Pegawai Eksekutif Usanita Senyap Berhad untuk perkongsian pada pagi ini. Terima kasih banyak-banyak. Baik penonton, di ketika ini kita ingin berhenti berat seketika. Teruskan bersama kami dalam Selamat Pagi Malaysia. Jangan ke mana-mana. Eh kakak, Jangan buat macam tu. Kenapa? Ah ha, kan ayah ada bagi tahu dulu. Tak baik buang sampah merata-rata. Ah ha, berdosa tau. Ha, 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 ha. Hai, ni dekat ni dah. ni. Tuan, apa bagi cakap? Minta assist? Ah uh, boleh. <coughs> Kesalahan apa merah, Cik? Tuan, um... kau Tuan tahu tim Eh, ayah, janganlah macam tu. Itu kan rasuah. Berdosa tahu. Betul apa yang anak saya cakap. Jangan lama macam tu je. Ini saman. Maaf, Cik. Hati-hati madu, Cik. Kita perkenalkan sistem padu pangkalan data utama. Pertama, ia selaras dengan pendekatan dan dasar transformasi digital. Kedua, menjamin supaya manfaat dan kemudahan itu dinikmati oleh orang yang berhak menerimanya. Dan tentunya dengan cara yang sedemikian, mengurangkan kos, mengurangkan ketirisan dan kaedah diperkenalkan oleh Padu ini ialah secara tidak langsung memaksa setiap warga negara faham tentang transformasi digital dan menggunakan sistem Padu dengan sendirinya kita ada pencerahan kecelekan budaya dan kecelekan digital. Bersu kembali bersama kami seterusnya Syu ada mm -hmm. di sini untuk menemani saya. Yeah. Okey untuk slot kita yang tak ada pada pagi ini. Jadi sebenarnya Kementerian Perodaan Negara merancang 11 program uh, Citra Nusa Seluruh Negara tahun ini mm -hmm. untuk meningkatkan pengetahuan, kefahaman dan payatan cinta negara dalam kalangan masyarakat. Untuk itu pada pagi ini Syu yeah. kita akan bawa kepada anda tentang program Arkib Negara dan Semarak at Museum menyemai kebangsaan melalui sejarah tempatan. Yeah. Jadi yeah. untuk itu kita bawa kepada anda duta temu di studio pada pagi ini yang pertama kita bersama dengan Tuan Mokhtarudin Lamsin ya. Timbalan Ketua Pengarah Penelitian dan Penggunaan Arkib Negara Malaysia ya. Dan juga bersama kita pada pagi ini Tuan Muhammad Razami Haimat Timbalan Ketua Pengarah permuziuman Jabatan Muzium Negara ya. okay. Dan kita nak terus kongsikan kepada penonton Pada pagi ini Jadi boleh Tuan terangkan tentang Bicara Sejarah dan Komiti Persekutuan Labuan Yang diajurkan oleh Arkib Negara Malaysia Yang diadakan di Universiti Malaysia Kampus Antarabangsa Labuan tak lama lagi. Okay. Uh, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh uh, Terima kasih atas uh, peluang yang diberikan ini salam Malaysia Madani salam perpaduan salam arkib menteri parti masa. Ya. Uh, majlis bicara sejarah dan komuniti Labuan akan diadakan pada 2 hari bulan Mac di Labuan ya di Pulau Labuan iaitu di kampus Universiti Malaysia Sabah kampus antarabangsa Universiti Malaysia Sabah di Pulau Labuan. Uh, daripada sebelah pagi hingga sebelah petang mm. uh, Pada sebelah pagi akan berbicara tentang sejarah Pulau Labuan yeah. Dan di sebelah petang pula akan membincangkan Ataupun uh, mengupas isu-isu berkaitan dengan adat, istiadat dan mm. kebudayaan Budaya masyarakat Labuan mm, mm, mm. Jadi uh, Tuan Rezamis Laku Timbalan Ketua Pengarah Pemusiuman uh, Jabatan Muzium Malaysia um, Kenapa uh, Lokasinya Di Labuan uh, Dipilih untuk uh, Ialah kolaborasi Atau pengajaran program ini Sebenarnya okay, Terima kasih Syahadah uh, Program Semarak At Muzium Labuan Ini merupakan Salah satu program Di bawah program Signature Jabatan Muzium Malaysia dan pada tahun ini kebetulan Akib juga mengadakan program juga di Labuan, mm -hmm. so kami bersama-sama dalam di bawah Kementerian Perpaduan Negara. Mm -hmm. So pada pada kali ini program Semarang Labuan ini kita adakan bagi menyemarakkan aktiviti kebudayaan rasa cintaan kepada warisan seni dan budaya hmm. di Labuan khususnya. Hmm. Dan kita tahu Labuan ini... merupakan salah satu pulau yang istimewa. Yeah. eh pulau yang istimewa dan menyimpan banyak khazanah warisan seni budaya dan hmm. sejarah negara. Hmm. Hmm. Jadi uh, Jabatan Muzium Malaysia pada ketika ini sebenarnya mempunyai tiga buah muzium di Labuan. Okay. Uh, walaupun satu pulau yang agak kecil tetapi kita ada tiga buah muzium yang utama di Labuan iaitu Muzium Merin Labuan, Muzium Sejarah Labuan dan juga Muzium Chimney yeah. di Labuan. Jadi pada untuk Semarak pada kali ini, kita fokuskan di Muzium Labuan yang mana kompaun Muzium Labuan itu akan kita adakan pelbagai program bagi misi jadual program pada 2 dan juga 3 hari bulan, mm -hmm. Mac nanti. Baik, dan kalau boleh kita dapatkan pendapat Tuan sendiri, Tuan Razaiimi. Apa di antara kepentingan untuk kita memberikan pencerahan tentang sejarah ini kepada anak-anak muda -anak khususnya mm -hmm. untuk kita menyemai semangat cintakan negara? Salah satu daripada tanggungjawab jantung muzium Malaysia <tuh>. lah, eh, dengan adanya muzium-muzium ini sebenarnya kita sebagai satu uh, sumber pendidikan yang tidak formal kepada masyarakat. Kita tahu muzium ini banyak menyimpan pelbagai khazanah negara, artifak warisan negara yang berkait dengan sejarah, peradaban bangsa, kebudayaan dan sebagainya yang harus ditetapi dan juga dihayati oleh pelbagai masyarakat, hmm. khususnya golongan muda ini. Hmm. Jadi dalam konteks kita menganjurkan program semarak ini sebenarnya, kita cuba memper, memper, menyemarakkan ke, kebudayaan dan juga memperkasakan komuniti yeah. untuk di Labuan ini. Dan kita tampilkan di Labuan ini keunikan yang ada di Labuan, hmm. khususnya melibatkan kepelbagai etnik yang ada di sana. So dalam konteks pengisian kita nanti, program-program yang kita susun adalah melibatkan penyertaan daripada pelbagai etnik, dengan adanya persembahan kebudayaan hmm. aspek gastronomi hmm. budaya makanan dan sebagainya. Hmm. Semuanya yang hmm. unik berkaitan hmm. dengan Labuan. Hmm. Hmm. Jadi ramai juga yang ingin mengetahui siapakah yang akan merasmikan program Semarang Museum Labuan ini dan apakah uh, keistimewaan program uh, pada kali ini. Okey, kalau saya boleh jawab okay. ya. Uh, program Semarang Museum uh, Museum di Labuan dan juga uh, program uh, Uh, bicara komuniti, sejarah dan komuniti Labuan akan diresmikan oleh yang berhormat Menteri Perpaduan Negara uh, Yang berhormat uh, Datuk uh, Aaron Agudagang uh -huh, uh -huh, yeah. uh -huh. uh, Kedua-dua uh, walaupun dia lokasi yang berbeza uh -huh. Tetapi uh, kalau di muzium sebelah pagi uh -huh. akan diresmikan oleh YB Menteri Dan di Arkir Negara di sebelah tengah hari uh -huh. akan diresmikan juga oleh YB Menteri uh -huh. Okey, baik. Um, kalau uh, Tuan boleh kongsikan juga aktiviti-aktiviti uh, okay. yang menanti para pengunjung. Yalah, uh, bila ada perasmiannya, uh, ada programnya, pasti ada susunan yang pun diatur nanti kalau uh, Tuan okay. boleh kongsikan. Okey, hmm. uh, saya ingat saya uh, bercakap untuk yang arkib dulu. Ya. Uh -huh. uh, mungkin muzium sebab muzium yeah, banyak yeah. program sebelah pagi. ya. So, untuk arkib negara, kita pada sebelah pagi, uh, kita ada pembentangan daripada tukuh-tukuh panel ataupun tokoh-tokoh <coughs> pengkaji sejarah. Mereka akan bercakap tentang sejarah awal Labuan uh -huh. dan juga perkembangan Labuan itu sendiri. Uh -huh. right. Kita tahu bahawa Labuan adalah sebuah pulau yang penting pada satu ketika dahulu dan sampai sekarang pun. Uh -huh. Ya, Dulu Labuan pernah dibawa negeri-negeri Selat, pernah dibawa kerajaan Brunei, uh -huh. pernah dibawa kerajaan uh, British Crown Colony, ya. pernah dibawa pemerintahan Jepun. Dan juga itu dari segi sejarah. Dari segi masyarakat di Labuan ni, uh, uh, dia ada pelbagai multi-etnik. Lah. Ada orang Kadai, orang Brunei, orang Cina, orang Kadazan so kita akan uh, pada sebelah pagi itu bercakap pasal sejarah sebelah petang akan bercakap ten uh, tentang budaya dan juga adat istiadat pelbagai kaum di labuan hmm. Hmm. ya di pulau okay. yang ada di pulau labuan hmm. baik itu perkongsian berkaitan ya. dengan apa yang <coughs> arkib negara hmm. Malaysia hmm. dan kalau kita boleh tanyakan kepada tuan ni ya, ya. apa lagi program-program yang diisi oleh hmm. muzium uh, di Malaysia sendiri okey jika arkib tadi hmm. akan mengupas ya yeah. eh, selepas tentang sejarah hmm. uh, muzium akan mengambil alih ...untuk kita potretkan kebudayaan tersebut secara live ah, ha, apabila yeah, kita adanya pameran berkaitan etnik hmm. akan ada persembahan etnik yeah. akan ada demonstrasi masakan dan sebagainya yang mewakili etnik-etnik utama di Pulau Labuan hmm. ha, jadi kita nampak di sini akan ada satu kupasan secara akademik hmm. dan akan ada penampilan secara istiwak secara secara langsung ya eh, melibatkan penyertaan daripada pelbagai etnik di hmm. Labuanlah hmm. dalam konteks semarak uh, di Pulau Labuan nanti hmm. so kita mengharapkan agar uh, orang kata masyarakat di Labuan eh, yes. untuk dapat hadir bersama-sama dengan kita uh, dalam orang kata meraihkan uh, program Semarak Labuan dan juga menyertai program-program eh, yang telah kita susun. Sebenarnya banyak program yang telah kita susun atur sepanjang dua hari tersebut. Mm. Kita ada pameran kebudayaan mm. uh, yang melibatkan etnik tadi, ada pameran daripada agensi kerajaan, akan ada juga persembahan kebudayaan, <coughs> uh, akan ada pertandingan memasak makanan tradisional mm. masyarakat Labuan, mm. uh, senam seni, berkain sarung. Ada juga program jelajah unity yang mana kita libatkan KRT juga untuk uh, bermotosikal, berkonvoi dan juga akan menyampaikan baku rahmah kepada golongan-golongan tertentu yang telah kita kenal pasti. Begitu juga pertandingan-pertandingan yang telah kita aturkan yang melibatkan kanak-kanak, remaja dan sebagainya termasuk juga pertandingan Penyanyian lagu-lagu tradisional masyarakat uh, Borneo. Hmm. Hmm. So saya rasa pengisian kita pada dua hari tersebut cukup padat yeah. dan boleh disertai oleh pelbagai lapisan masyarakat. Ya, yeah, jadi tahu ha. lebih kita saksikan tadi pelbagai aktiviti yang susun uh, menyeluruh sifatnya yeah. untuk kita bawakan uh, penguasaan ini kepada uh, bukan sahaja anak muda tetapi orang dewasa juga boleh bersatu yeah. menikmati uh, apa yang akan saksikan nanti. Jadi kalau boleh tolong kongsikan sasaran pengunjung yang akan datang nanti bagaimana? Kita menyasarkan bagi program Semarak mungkin juga untuk akhir ya. kita menyasarkan agar masyarakat di Labuan eh, dan juga mungkin di sekitar Borneo sama ada daripada Sabah, daripada Kota hmm. Kedah Balu eh, untuk bersama-sama hmm. memeriahkan uh, program Semarak di Labuan ini dengan uh, mengambil bahagian ataupun menyertai kami di sanalah eh. dan kita mengharapkan sambutan uh, yang diberikan oleh masyarakat Labuan ini akan beri satu impak yang besar kepada penganjuran program kita nanti. Mm hmm. Uh, program bicara sejarah ni macam antara program signature juga kan daripada yeah. Rakim. Yeah. Si Kalau si tuan boleh kongsikan -kongsi lebih yeah. lanjut berkenaan bicara uh, sejarah okay, ni. okey biar saya terangkan mm. ya. Uh, program bicara sejarah sama ada bicara sejarah, sama ada tajuknya Pengkisaran sejarah, yeah. wacana yeah. bicara negarawan mm -hmm. merupakan uh, program signature arkib negara sejak tahun 1970-an lagi. Oh. oh, saya rasa ada beratus uh, program kita ada buat mm. ya. Yeah kita mengundang tokoh-tokoh, uh, mengundang pengkaji-pengkaji untuk uh, berbicara, untuk mengupas, untuk mengulas, untuk berpolemik tentang sejarah Malaysia. Yeah. Tujuannya adalah kita nak merakamkan uh, merakamkan secara lisan, oh. ya, lisan melalui uh, media uh, video, ya, AV, uh, supaya uh, ...lompang-lompang dalam... ...pensejarah Malaysia itu dapat diisi. Hmm. Ya, kita tahu... ...ada yang tidak lengkap... ...kita lengkapkan... ...dengan program-program yang kita buat itu... Hmm. ...yang kita anjurkan dan... Uh, ...rekaman itu akan kita simpan... Hmm. ...dan untuk... Uh, ...digunakan untuk rujukan generasi sekarang dan akan datang hmm. yeah. seronok sebenarnya kalau kita tonton Bicara Sejarah saya pernah secara langsung terlibat salah satu program Bicara Sejarah uh, tentang Tumpu yeah. Negara tak salah mm. saya mm. berapa tahun lepas sebelum sebelum pandemik mm. tahun lepas tahun eh, lepas, eh? Tahun lepas oh, saya tengok tonton tapi, tonton. tapi yeah, ada, yeah. ada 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 yeah. ada few years uh -huh. back yeah. lah yeah. Uh, yeah. tapi yang best ni tu sebab dia bawa panel-panel yang memang pakar dalam bidang tersebut yeah. jadi semua yang diulas itu uh, uh. ada fakta ada fakta uh, sesuatu yang yeah. kita tak dapat melalui menerusi bacaan betul uh, eksklusif yeah. jadi sesiapa yang berada di sekitar Labuan uh -huh. kan yang nak berkunjung rasa res memang rugi kalau tidak menyertai uh, program ini. Ya sila. saya menyampai hmm. ya. Uh, uh, sila sila. Dia uh, selain daripada penonton yang hmm. dekat uh, dekat apa nama lokasi hmm. itu sendiri kita juga uh, mengadakan siaran langsung melalui Arkib TV hmm. YouTube yeah. channel hmm. dan juga uh, Facebook Arkib Negara Malaysia. Hmm. Itu live. Jadi, hmm. so sesiapa yang tidak berkesempatan yang tinggal jauh mm -hmm. di seluruh Malaysia dan di seluruh di mana-mana pun yang ya, boleh uh, mengikuti ceramah. Uh, Jadi langsung. kalau boleh kongsikan uh, tuan apa siapa di antara tokoh-tokoh yang akan dibuka nanti. Mm -mm. Okey tokoh-tokoh yang kebanyakannya daripada pulau Labuan sendiri. Okay. Tapi untuk makluman kita ada uh, pensyarah daripada Universiti Malaya uh, Dr. Sufian uh, daripada Universiti Kebangsaan Malaysia. Mm -hmm. uh, Dr. Sofian Mansor. Hmm. Ya, kemudian kita ada orang Labuan sendiri iaitu Aman Abtar Singh, hmm. seorang pengkaji sejarah hmm. di mana keluarganya sebenarnya telah berada di Labuan sejak tahun 1868 lagi. Yeah. Hmm. Ya, dia akan dah tempat tu. Ya, di Labuan. generasi ya, yeah. uh, ya daripada banyak cerita nanti tu ya. kalau yeah. nak, dia nak. Dia akan bercerita Dan juga di sebelah petang ada Tun apa nama Uh, ngopeng, hmm. saya, kalau tak silap saya, hmm. akan bercakap tentang budaya dan adat istidat penduduk uh, Labuan. Penuduk, Labuan. Hmm. Hmm. Uh, okay. Labuan ini tak, tak ramai dalam mungkin tak sampai 100 ribu orang yeah. tapi dia masyarakat dia rencam Ya, yeah. ha. pelbagai sejarah yeah. ya, sebaliknya so, okey yeah. dan kalau di ketika ini kita boleh dapatkan harapan tuan yeah. mm. sendiri untuk ialah kepada pemimpin yang akan datang ke uh, Malaysia yang kita akan dekat nanti bagi pihak Jabatan Zoom Malaysia lah, kita mengharapkan agar program Semarak Museum dan juga pekisan sejarah oleh Arkib di Labuan ini ...akan mendapat sambutan daripada semua pihak di Labuan. Mm -hmm. Dan sebenarnya dia akan menonjolkan peranan muzium dan akib itu sendiri. Sebab kita tahu mungkin pada andaian masyarakat... ...muzium ini hanyalah tempat untuk menyimpan barang-barang lama. Koloksi-koloksi barang lama. Mm -hmm. Koloksi -koloksi barang lama. Mm -hmm. Tapi sebenarnya kita lebih daripada itu. Mm -hmm. Kita cuba tampilkan apa yang lebih segar di muzium sebenarnya. Mm -hmm. Melalui program-program Semarak, Citra Nusa yang disebutkan oleh Irfan tadi. Mm -hmm. Dan ini adalah sebahagian daripada tanggungjawab Jabatan Muzium Malaysia... ...untuk memastikan kemampuan muzium itu... Dan dia menjadi satu hub untuk uh, pertukaran budaya, eh, perkongsian budaya dan juga pemahaman terhadap budaya masyarakat yang pelbagai di negara kita. Okay. Uh, so, kita harap uh, program sama ada akib atau musim ini akan terus mendapat sokongan daripada semua pihak, yeah. eh, semua generasi untuk memastikan bahawa penghayatan terhadap sejarah, seni dan budaya negara itu mencapai uh, pada satu tahap yang agak kita banggakan. Okay. okay. Baik. Terima kasih diucapkan kepada Tuan Moktarudin Lamsin, Timbalan Ketua Pengarah Penyelidikan dan Penggunaan Arkib Negara Malaysia dan juga bersama dengan kita hari ini iaitu Tuan Razaimi Ahmad, Timbalan Ketua Pengarah Peng Jabatan Muzium Malaysia. Kanapa berkongsi kepada kita pada pagi ini tentang apa yang akan berlangsung di Labuan tak lama lagi. Hmm okey, um kita sudah sampai di penghujung rancangan. Yeah. Kita nak melaburkan tirai siaran kita pergi Malaysia. Uh, jangan lupa terus ikuti siaran kami di TV1 uh -huh. dan juga sama-sama di terutamanya selepas ini kita akan bersama-sama saksikan uh, siaran parlimen yang pertama hmm. untuk uh, hmm. uh, penggal ketiga hmm. parlimen ke-15 uh, hmm. tahun ini uh, bersama dengan Raja Sofi seketika nanti yeah. dan kalau boleh kita bawakan tadi sebenarnya pelbagai perkongsian menarik tentang apa yang akan berlaku hujung minggu ini yeah. jadi siapa yang tengah mencari pekerjaan boleh ke My Fish Job uh, Anjuran Perkeso dan boleh ke program uh, Selayangku Sayang mm. uh, Selayang Sayangku ya, yeah, di Selayang nanti dan kalau kita boleh bawakan kepada anda di uh, Labuan nanti berkaitan dengan program uh, Arkib Negara dan Semarang at Museum ya yeah. Banyak semua perkongsian yang kita bawakan untuk anda. Kalau terlepas, tak apa. Macam alamak apa tadi Irfan sebut. Pergi ke Berita RTM. Anda boleh ikuti semua potongan-potongan siaran yang kita akan bawakan. Kita akan buat naik di siaran YouTube Berita RTM. Jadi, sekian daripada kami. Saya Syohyada Arifin. Saya Irfan Syahbin Setyan. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Assalamualaikum.